Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam mesra serta selamat datang ke program Bicara Ilmu Asas Kajian Tindakan bersama dengan tetamu istimewa Dr. Zailah binti Zainuddin, pensyarah cemerlang Grade Hasi dari Institut Perguruan Malaysia Raja Melewar Negeri Sembilan. Saya, Cikgu Aisyah, bersiaran secara langsung dari Pusat Kegiatan Guru Kulim, Pejabat Pendidikan Daerah Kulim Bandar Baru bersama-sama Ahli Jawatan Kerja Program pada hari ini iaitu Cikgu Suzliana, Cikgu Norita, Cikgu Mazliah, Cikgu Muhammad Izham selaku penolong pegawai PPD Sumber dan Teknologi Pendidikan PPD Kulim Bandar Baru serta ahli jawatan kuasa program dari Pusat Tingkatan 6 Sekolah Menengah Kebangsaan Keladi iaitu Cikgu Aniza, Cikgu Syarul Isman dan juga guru-guru yang lain yang saya percaya berada di seluruh Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang ke Kulim Kedah. Yes. Seterusnya, izinkan saya menyampaikan salam ingatan tulus ikhlas dari Tuan Pegawai Pendidikan Daerah Kulim Bandar Baru iaitu Encik Zulkifli bin Muhammad serta timbalan beliau Tuan Haji Hamdi bin Mat Ali. Tidak dilupakan salam perkenalan atau salam TS25 dari Tuan Haji Ahmad Baharudin bin Man, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Kulim Kedah. Alhamdulillah, bersyukur kita kerana ilahi dengan limpah dan kurnianya dapat kita bersama-sama menimba ilmu bersempena dengan bulan Ramadan yang penuh barakah dan sambutan Hari Guru yang akan kita semua sambut pada 16 Mei 2021. Berguru demi ilmu, bina generasi baharu. Hadirin sekalian, sama-sama kita doakan supaya program Bicara Ilmu bersama Dr. Zailah pada pagi ini dirahmati Allah dan berjalan lancar ya, kerana niat kita yang ikhlas untuk menambah ilmu pengetahuan demi kemenjadian anak-anak murid yang tersayang. Mohon hadirin menulis di ruangan komen nama dan institusi tempat tuan-tuan dan puan-puan bertugas kerana kita ingin mengetahui dari manakah tuan-tuan bertugas ya. Mungkin kita ada peserta dari Sabah atau Sarawak ataupun dari Johor Bahru atau Kangar Perlis ya. Jika ada soalan juga boleh dikemukakan semasa program ini berlangsung. Tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa anda semua tidak sabar-sabar lagi ingin mendengar sesi bicara ilmu asas kajian tindakan bersama-sama dengan ilmuwan tersohor dalam bidang kajian tindakan iaitu Dr. Zailah binti Zainuddin. Sebelum itu, mari kita berkenalan dengan doktor dahulu kerana maklumlah bak kata orang tak kenal maka tak cinta ya. Baiklah, saya bacakan biodata Dr. Zailah ya. Dr. Hajah Zailah Zainuddin dilahirkan di Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Beliau pernah bertugas sebagai seorang guru fizik dan telah memegang pelbagai jawatan pentadbiran seperti penolong kanan dan ketua bidang sains dan matematik di beberapa negeri seperti di Melaka, Kuala Lumpur, Pulau Pinang, Terengganu dan Pahang. Beliau juga berpengalaman bertugas di JPN Pahang dan Terengganu. Kini beliau bertugas sebagai pensyarah cemerlang Grade Hasi di IPG Kampus Raja Melewar Negeri Sembilan. Berkelulusan Bachelor Science of Physics dari Brock University Canada pada tahun 1986, Diploma of Education dengan kepujian dari UKM tahun 1987, Masters of Education di dalam bidang Curriculum and Instructional Leadership, University of Houston, Texas, United States of America dan Dr. Falsafah dari UKM dalam bidang Science Education. Seorang edutuber, aktivis kajian tindakan dan banyak mengendalikan pelbagai program pembangunan profesionalisme guru dan kepimpinan pendidikan di seluruh Malaysia.
Tuan-tuan dan puan-puan, Dr. Zaila juga aktif membentangkan kertas penyelidikan di peringkat IPG kebangsaan dan antarabangsa. Antara pencapaian terbaik di peringkat antarabangsa adalah pembentangan di Collaborative Action Research Network United Kingdom, yang mana beliau mendapat pembiayaan dari Susan Northrop Action Research Foundation. Seterusnya, beliau juga terlibat dalam Second International Conference of the Future Education, juga International Conference on Education Research, New Academia Learning Innovation di Symposium UTM. Selain itu, tuan-tuan dan puan-puan, Dr. Zaila juga telah dipilih sebagai pembentang terbaik di e-seminar kolaboratif pembangunan minda penyelidik. Kini, Dr. Zaila sedang bergiat cergas di alam maya melalui siri Dr. Zaila Live di YouTube dan page Dr. Zaila. Beliau mula berjinak-jinak sebagai YouTuber bermula Mac 2020 dan kini mempunyai 12,000 subscribers di YouTube. Cikgu-cikgu sekalian, hebat ya Cikgu Zaila ni. Selepas ini bolehlah suka dan kongsi laman muka buku doktor ya. Hadirin sekalian, cukuplah mendengar coloteh saya ya. Pada pagi ini, marilah kita bersama-sama dengan Dr. Zaila di pentas bicara ilmu asas kajian tindakan bersempena dengan sambutan Hari Guru pada tahun ini. Assalamualaikum Doktor, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khabar baik. Ya, Alhamdulillah dapat kita bersama bertemu di alam maya ya Doktor. Selamat datang ke Kulim Kedah Negeri Jelapang Padi. Terima kasih Doktor ya kerana sudi bersama kami untuk menginfak ilmu pada bulan yang penuh barakah ini. Salam ingatan daripada warga PPD dan juga PPD Kulim Bandar Baru dan juga SMK Keladi. Baiklah Doktor, soalan yang pertama. Apakah yang dimaksudkan dengan kajian tindakan ataupun apakah definisi kajian tindakan? Saya percaya ada di kalangan guru-guru novis di luar sana yang tertanya-tanyakan soalan ini. Dipersilakan Doktor. Okey, jadi kita secara buat bicara saja, tak perlu PowerPoint ya. Boleh Doktor. Okey. Kalau ada pun okey. Kalau buat bicara pun tak ada masalah, nak pakai PowerPoint pun tak ada masalah. Okey, tadi pertamanya apa yang dikatakan kajian tindakan kan? Yeah. Apa maksud? Okey, kajian tindakan adalah dipanggil reka bentuk kajian yang sah. Dalam bila kita kata tentang penyelidikan, penyelidikan ni ada dua pendekatan. Satu dipanggil kuantitatif, satu dipanggil kualitatif. Kita tahu kan dalam kuantitatif ada eksperimen, ada korelasi, ada tinjauan, semua tu kan. Reka bentuk yang biasalah kita guna di peringkat master dan juga PhD. Dan untuk yang kuali pula, selalu kita kata kajian kes, etnografi. Kajian tindakan ni adalah reka bentuk yang sah. Dia sama taraf macam kajian kes, macam kajian eksperimen. Duduknya di bawah payung kualitatif. Alright, so dia adalah satu reka bentuk penyelidikan yang sah di bawah payung qualitative research, pendekatan kualitatif. Okey, tujuan dia. Kalau kita kata kajian eksperimen, tujuannya untuk menguji hipotesis. Kajian kes untuk kita untuk menerangkan satu fenomena yang hebat. Jadi kalau kajian tindakan, tujuannya adalah untuk menambah baik amalan. Itu beza. Dia sangat mirip kepada kajian eksperimen. Ya? Sebab kajian tindakan ni kita bila buat kajian tindakan, kita ada intervensi. Kan? Kita ada intervensi dan macam eksperimen juga kan. Cuma dalam eksperimen tu, intervensi tu kita uji melalui inferensi statistik kan. Melalui software-software macam t-test dan sebagainya. Tapi kajian tindakan ini, kita gunakan analisis deskriptif sahaja sebab tujuannya hanya untuk menambah baik amalan. Jadi kalau misalnya kalau tujuan kita tu nak tambah baik amalan, kita guna kajian tindakan. Kalau kita nak menguji hipotesis, nak melihat keberkesanan, kita tak boleh guna kajian tindakan. Okay, kalau nak melihat keberkesanan, kita guna kajian
eksperimen contoh. Kalau kita nak nambah baik, ya, cikgu ni kita kena sentiasa tambah baik kita punya amalan kan, PDP, PDP kita. Sebab bila datangnya pandemik ini, banyak ya amalan-amalan kita dah tak relevan. Jadi kita nak kena improve kita punya practice. Jadi satu pendekatan yang kita boleh guna ya adalah melalui kajian tindakan. Okey, itu dahulu. Doktor, doktor okay. Ada PowerPoint doktor nak kongsi, boleh kita tengok sama-sama okay. Doktor? Ya. Boleh masukkan. Jadi, bolehlah. Bolehlah kita membaca atau melihat nota-nota yang doktor telah sediakan ataupun saya sudah ya. Ribuan terima kasihlah. Saya tak sempat pun tadi ya kepada PPE Kulim eh Encik Zulkifli bin Muhammad ya. Dan juga kepada pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Keladi Tuan Haji Ahmad Baharudin bin Man. Ya, ya. Terima kasih doktor. Ingatan tulus ikhlas dari kami juga. Ya. Okey, kita dah boleh tengok PowerPoint doktor ya. Sebab saya biasanya ada prepare PowerPoint lah. Kalau yang mudahnya begini, bila saya present, you can stop me anywhere. Boleh doktor. Mudah. Sebab saya dalam masa yang singkat ni, saya cuba compress empat perkara. Iaitu nombor satu adalah ini motivation saja. Macam mana kenapa kita, the big why lah, why teachers need to do AR. Sebenarnya ini yang susah sekali dan sebab kita nak sentuh hati cikgu-cikgu untuk teruja nak buat AR. Dia kalau tak teruja buat AR ni, you tahu pun you tak buat. Dia kena ada the big why inside tu. Baru you, kalau kita kalau ada motivation tu, you tak tahu pun you boleh cari YouTube saya. Itu nombor satu lah. Yang tadi nombor dua tadi saya dah baru embark sedikit. Yeah. What is action research? It's just a reka bentuk penyelidikan yang sah. Yeah. Sama taraf dengan any reka bentuk yang lain. Yeah. Eksperimen ke, kajian kes ke, etnografi ke, korelasi ke, sama. Yeah. Cuma dia beza di segi why. Yeah. Tujuan reka bentuk itu. Ya, kalau nak tambah baik, amalan, AR lah. Tak sesuai lah nak guna eksperimen. Okay. Dan satu lagi yang biasa orang tanya saya, macam mana nak tulis? Ini ada teknik tonggak lima yang saya nak kongsikan. Dan akhir sekali kalau ada masa insyaAllah, saya nak share satu kajian tindakan yang saya buat yang berimpak tinggi. Satu contoh AR yang mungkin ada kelainan sedikit sebab saya mengutip data daripada alam maya, iaitu daripada Facebook saya. Okay. Ini antara baik. Isu-isu. Silakan doktor, silakan. Okay. Jadi ini antara question-question lah yang bila saya bagi talk, orang tanyalah kan. Selalu dia kata, macam mana nak buat inovasi dulu ke, nak buat kajian tindakan dulu? Saya tak ada inovasi. Macam mana buat kajian tindakan kan? Saya tak ada idea. Macam mana nak tulis? Tak ada masa doktor. Ini antara isu-isu lah yang biasa orang tanya saya lah. So hopefully at the end of this session, these persoalan-persoalan will be answered insyaAllah. Okay. Saya nak mula dengan sabda Nabi dalam buku 40 teknik pendidikan Rasulullah, iaitu tentang kepentingan kita menuntut ilmu ni. Ini kita dah biasa dengar ya, tetapi yang saya nak highlightkan ialah bagaimana satu rahsia ya yang telah dipelopori oleh baginda Rasulullah 1500 tahun dahulu. Bagaimana rahsia Rasulullah kita transform education. Di mana sebelum kedatangan Rasulullah ya, kita tahu bangsa di Mekah itu dalam keadaan sesat lah, kita kata gelap lah ya. Di mana baginda telah berjaya transform ya masyarakat ketika itu daripada jahil kepada
kepada satu masyarakat yang hebatlah, ya, tamadun yang hebat dan dapat membasmi buta huruf ketika itu dengan dengan strategi yang digunakan. Okey, saya nak kongsikan bagaimana kajian tindakan play a role in this. Iaitu teknik transformasi yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW adalah iaitu bila kita belajar, kita lupa, kita mesti mengajar balik. Sehari ini saya mengajar, tuan-tuan belajar daripada saya. Lepas tuan-tuan belajar, tuan-tuan kena ajar orang lain. Ha, ya, jadi satu cara ya, kajian tindakan ni play a role. Bila kita buat kajian tindakan, kita mesti, ya, kita contohlah kita ada satu teknik ya, untuk kita mengajar pecahan contohnya. Kita kena ajar orang lain. Macam mana cara kita ajar orang lain? Kita bentang, kita tulis, kita share. Dengan harapan kita belajar, orang belajar, orang tu pula belajar, dia pula mengajar. Ha, ini bagaimana ya, di zaman Rasulullah itu transformasi pendidikan boleh berlaku. Okey? Nah, ini rahsia dia lah yang bila saya baca buku tu lah. Bukunya ada di sini, saya harap semua nakkan buku ni boleh PM lah. Saya rasa buku ni wajib lah. Kalau tak ada idea sangat apakah teknik yang kita nak guna semasa PDPR contoh, kita boleh rujuk buku ni. Ada banyak ya, 40 yang kita buat menjadi sunnah, sunnah lah. Okey, ini saya nak ceritakan. Kita nak tengok, jangan kita tengok sekolah kita saja. Jom kita tengok negara kita Malaysia ni. Kita adalah negara berpendapatan sederhana. Kita nak ke arah mencapai negara maju. Kita belum pun lagi ya capai. Mengikut kita punya perancangannya tahun 2020. Tapi nampaknya kita masih lagi ya. We've been trapped in this middle income nation for so long. Jadi, kalau kita tengok satu negara yang kita boleh contohi, satu negara miskin yang lebih kurang sama dengan kita tahun 70-an dahulu, sekarang ini dah menjadi negara yang fully developed dalam less than 30 tahun. 28 tahun dia dah jadi negara maju, iaitu negara Korea. Eh, dulu miskin, berperang, tetapi sekarang sangat kaya dan maju. Okay? Kerana apa? Negara ini ialah dikatakan negara paling inovatif. The most innovation, dia panggil nation, ya, yeah? Number one. Kalau di Asia ni dia number satu, ya, yeah? Kalau kita tengok inovasinya, bukan sahaja makanannya, yeah? Ini bagaimana ya, Korea menakluk kita orang Malaysia. Makanannya, dia punya musiknya, movie-nya, ya, yeah? Itu movie saya yang pertama tu, dengan teknologi seperti telefonnya, keretanya, eh? Dan juga kalau kita tengoklah barang-barang di Go Shop tu, susah ceritalah dia punya skincare, dia punya kuali, dia punya vacuum. Kenapa sangat laku? Sebab ya, yes, dia sangat inovatif produk-produk dia, ya. Eh? Kalau tidak dia tak boleh bertahan, ya. Ah, di Malaysia ini. Ini satu contoh inovasi daripada dia punya ais kacang Hanbin, ya, boleh tengok di IOI Mall selepas habis pandemik ni lah, ya. Kalau nak masuk ini sebelum pandemik, ya, sangat sukar, ya, because nak pergi masuk ni sebab makanannya terlalu sedap lah. Kalau kita tengok kan, the most valuable brand in the world, dalam dunia ni 10 brand terbaik, hanya 2 saja brand daripada Asia. Yang berjaya masuk top 10 adalah Korea dan China. Korea dan China ini memang dirapat, ya, negara yang berinovasi. Ya, kalau indeks inovasinya tu Korea nombor 1 lah. Lepas tu China. Dia Korea, Jepun, China. Kalau kita tengok dekat internet pula, rank education number 1 in the world adalah Korea. Okay? Jadi bagaimana ya, kita kalau nak inovasi negara ni, dia mesti bermula dari inovasi cikgu-cikgu, inovasi dalam bilik darjah. Okey, ini yang saya nak, kalau kita tengok kan, Innovation Index Korea, ya, dalam satu study adalah nombor 1. Ini kita nak tengok ni. Dia sangat berkait rapat dengan kualiti modal insan. Kalau kita tengok ya, Malaysia, kita punya indeks ya, corruption index, kita masih lagi perlu ditambah baik. Kita lebih kawan-kawan dengan yang sama dengan kita, Cuba, Montenegro, kita tak nak macam ni.
Ya, kita nak kalau boleh corruption index kita macam Finland, macam Singapura, ya. Di mana Singapura punya corruption index hampir sempurna, ya, perfect. Ini sangat berkait rapat dengan education. Kalau education kita top macam Singapura, ya, kita punya quality modal insan juga kita akan top. Dia seiring. That's what I believe. Yeah, education is the most powerful weapon to change the world. Kalau kita nak berganjak kepada negara yang berinovasi, negara yang maju, high income nation, kita harus bermula melalui education. Siapa itu education? Kita, cikgu. Kitalah cikgu. We need to innovate. We need to innovate. Yeah. Innovate ini dia akan bermula dengan kajian tindakan, ya, sebab kita bermula daripada falsafah pendidikan mastery. Apa dia kata? Semua pelajar normal. Normal, ya, kita tolak yang masalah pembelajaran, yang masalah pendengaran, masalah penglihatan. Teori mastery mengatakan semua pelajar normal boleh berjaya sekiranya pengajaran cikgu berkesan. Siapa itu guru yang berkesan? Guru yang berkesan itu adalah guru yang mengamalkan the best practice. Bagaimana kita nak buat best practice, cikgu? Best practice mesti melalui kajian tindakan. Okay, sebab apa? Dalam buku yang ditulis oleh Strongy, James Strongy, yang bertajuk Qualities of Effective Teachers, Strongy menggariskan 12 ciri guru yang berkesan. Ya, bila kita kata effective teachers ni, the top 12. Kita tengok top 3 lah cikgu. Top 3, number 1. Nak jadi guru yang berkesan ni, dia kata number 1 is your verbal ability. We need to improve the way we talk. Ni kena practice, there's no other way. Alright. Number 2 adalah dia kata kemahiran pedagogi. Di sini yang kita, yang saya nak highlightkan, ya. Bila kita kata kemahiran pedagogi ni, action research ataupun kajian tindakan adalah tool. Tool untuk menambah baik kemahiran pedagogi kita. Nombor 3, dia certificate. Itu sebabnya KPM. Kerajaan Malaysia bagi banyak pembiayaan untuk cikgu-cikgu sambung belajar. Kena habislah cikgu. Ya, jangan kita belajar, kita tak habis belajar pula. Okay? Jadi ini top 3 lah. Jadi content tu nombor 4 cikgu. Okay? Maknanya kalau kita ada nombor 1 verbal kemahiran pedagogi, maknanya kita tu dah antara guru yang berkesan lah. Okay. Dulu saya buat masa buat PhD, saya guna reka bentuk kajian tindakan. For my PhD, I am the first in Malaysia. Saya menggunakan reka bentuk kajian tindakan ini. Dulu tak popular. Ia popular apabila, okay, biasanya AR ni digunakan di kilang-kilang. Ya, sebab kilang-kilang dia sentiasa nak tambah baikkan amalan. Macam mana nak untung lebih, kan? Macam mana nak cekapkan lagi, macam mana nak sedapkan lagi makanan kalau dikeluarkan dalam kilang, okay? Jadi di universiti kurang AR. Kalau tahun 80-an, ya, 90-an tak ada orang buat guna AR ini di peringkat PhD. Saya yang pertama, saya pun tahun 2000, okay? Sebab apa? Kajian mengatakan banyak sangat, ya, kajian di universiti kurang, ya, tak dapat dimanfaatkan oleh guru-guru dalam bilik darjah. Maka terdapat jurang antara ahli akademik dan guru. Maka dia kata kajian tindakan ini yang dikatakan dapatnya banyak sebab kajian tindakan ini diamalkan oleh practitioner terlalu banyak, ya, dia sangat dekat dengan cikgu. Maka dia kata kajian tindakan ini perlu digalakkan, dia untuk, ya, mendekatkan, ya, teori dengan praktis tu. Ya, yang gap tu, ya. Mungkin you dah biasa, kan, research dengan report ni. Research, apa beza dengan report? Beza di satu saja. Kalau kita buat report, kita tulis je apa yang berlaku. Report ni macam laporan program PMR, laporan perkhemahan, ya. Kita laporkan, kita buat catatanlah apa yang berlaku. Tetapi bila kita buat research, kita kena ada elemen knowledge tu, pembacaan, dipanggil literature review. Kalau kita buat sesuatu penulisan yang memerlukan kita merujuk, ya, sebab apa kita kena rujuk ni, kita baca untuk dapatkan ilmu. Kenapa perlu penting ilmu ni? Ilmu ni
yang akan ubah cara kita berfikir dan bertindak. Itu penting ya. Sebab bila orang PhD, contoh kalau saya buat PhD ni, ini PhD saya, yang membezakan PhD dengan master adalah ketebalan. Sebab bila PhD ni kenapa tebal? Sebab bahagian pembacaan tu, tinjauan literatur, saya punya PhD, tinjauan literatur saja 89 muka surat. That's why when you do PhD, you read more. You read more, you write more. That's why dia jadi tebal. Okay? Ini yang saya cakap tadi. Ini saya dah kata, kajian tindakan duduk dalam payung kualitatif. Dia satu reka bentuk penyelidikan yang sah sama taraf dengan lain-lain reka bentuk yang popular. Di universiti yang popular, kajian eksperimen, kajian korelasi, kajian tinjauan, kajian kes, ini yang popular. Ya, jadi kajian tindakan adalah salah satu reka bentuk yang popular dalam kalangan cikgu. Maaf Dr. Zailah, saya mencelah. Bagaimana kalau kita tengok kadang-kadang cikgu-cikgu ada menyatakan susahlah nak buat kajian tindakan ni. Dia memerlukan pemerhatian dan juga penulisan yang teliti. Boleh doktor bagikan panduan kepada kami guru-guru Malaysia? Okey. Jadi yang susah tu sebab tak faham. Bila kita tak faham, kita nak tulis tu contoh saya contoh ya macam ni ya. Saya tengok di internet banyak kan orang share penulisan-penulisan kajian tindakan. Bila saya baca, saya tengok, bila saya baca, saya kata ni nampak macam kajian tindakan. Tapi bila saya baca, bukan kajian tindakan. Nampak mirip macam kajian eksperimen. Tapi bila saya baca, bukan kajian eksperimen. Jadi kajian eksperimen pun bukan, kajian tindakan pun bukan. Kenapa? Sebab dalam orang keliru ni sebab bila kita buat kajian, kita biasa dengar kan kajian eksperimen ni, kita sebab kita belajar sains, banyak buat eksperimen dalam makmal. Kan? Sebab ni kita ada intervensi, contoh penggunaan kaedah lah, penggunaan e-book ke, teknik A, teknik ABC, teknik C. Kita banyak cikgu-cikgu nak mengkaji keberkesanan, nak membukti. Itu yang susah tu. Kan? Dia jadi macam kajian eksperimen. Dia yang mudah ni sebab kajian tindakan ni dia tak perlu mencari keberkesanan. Dia tak perlu sebab kita bukan tujuan untuk menguji hipotesis. Kita tak perlu cari keberkesanan. Kalau you nak cari keberkesanan, you tak boleh pakai AR. You kena pakai kajian eksperimen. Okay? Sebab dalam kajian tindakan ini, kita punya intervensi tu, kita tak perlu uji. Itu sebab dia tak ada pre-test, dia tak ada post-test. Dia hanya guna ujian-ujian yang biasa kita guna. Ujian bulanan, ujian tahunan, ujian diagnostik, istilah-istilah yang biasa. Kita hanya cerita saja. Ini cara menggunakan teknik ABC untuk mengajar pecahan. Okay? Nah, ini saya buat macam ni saya dapat. Macam cerita, ini cara saya buat rendang bagi 9. Ini cara. Tengok kat YouTube, mula-mula dia tahu apa. Mula-mula potong bawang, lepas tu tumis, lepas tu macam mana cara dia. Kita tengok. Dia tak mengatakan ini rendang yang terbaik. Sebab apa? Bila kita tiru, okay, dia tak akan jadi macam rendang dalam YouTube tu. Dia akan rasa lain. Sebab kita guna bahan kita tu, mungkin kunyit dia lain sikit, tanam kat sini, tangan kita, cili kita guna, semua lain. Ya, walaupun cara kita sama, rasa dia akan lain. Jadi kita tak perlulah nak membukti-bukti ni cikgu. Kalau kita nak dalam kajian eksperimen pun dia tak ada bukti. Jadi perkataan bukti dalam research ni kita tolong delete lah. Ya. Jadi banyak salah faham ya. Okay, ini tu saya kata tadi. AR ni hanya kita nak macam muhasabah. Kita sedar apa kita buat dan kita ready untuk ubah. Ya, kita jangan kata-kata ini bukan untuk mengkaji untuk meningkatkan pelajar sebab kita nak berkualiti dulu. Kita berkualiti, kita letak di mana pun pelajar kita akan berkualiti. Dia ikut mastery learning tadi ya. Boleh dibuat secara bersendirian dalam kelas, individu. Ham boleh buat, Koko boleh buat untuk peringkat sekolah dan negara pun boleh buat. Saya banyak juga macam ni ya, program-program yang you terlibat sebagai master trainers, kita boleh buat peringkat negara. Okay.
Yang ni boleh juga AR ni peringkat sarjana muda, peringkat classroom yang rendah sekali. Boleh juga buat peringkat PhD. Dia punya beza ialah amount benda you baca, literature review. Dan juga beza dia macam biryani kambing dengan lempeng. Kalau peringkat PhD ni, masakan yang sukar lah, isu yang sukar, yang mencabar. Contohnya, macam mana kita nak promote deep learning in the classroom. Macam mana buat sekolah TS25, macam mana promote creativity dalam dalam mathematics for example. Ini yang tak boleh selesai 2-3 hari. Kalau action research biasa, contoh you nak, cara nak ajar pecahan menggunakan permainan, ini boleh selesai seminggu, tak ada masalah. Tapi kalau yang sukar, contoh nak promote kebat, ya, seminggu you tak boleh membudayakan kebaran berfikir, tak boleh. Ini peringkat Masters or PhD. Ya. Jadi ini yang bezalah. Ini ada sedikit perbezaan. Okey. Saya selalu beritahu AR ini beza utama dengan dengan kajian eksperimen, kajian biasa, sebenarnya sangat mirip. Satu untuk tambah baik amalan, very simple. Improving practice. Satu lagi, testing hypothesis. Okay. Kalau kita dalam AR ni, kita buat kat kelas kita. Tak payah ada control-control group. Tak payah. Kat tempat kita. Dan kita mengkaji amalan kita sendiri. Kalau doktor, kita nak... Doktor, saya dah bersemangat mendengar penjelasan doktor. Jadi kalau saya nak menjalankan kajian tindakan, apakah the very first baby step, langkah yang pertama yang perlu saya lakukan untuk melakukan kajian tindakan di dalam bilik darjah saya, doktor? Boleh okay, doktor saya terangkan? Saya terus ya. Okay, what is the first step? The first step is you record your classroom. Kata you buat PDPR, kan ada tekan record kat situ. Tekan record, you have a video of yourself. Ini is a very basic. Basic yang pertama adalah kita kena melihat amalan kita. Kita kena buat refleksi. Macam mana aku mengajar eh? Kena tengok. Okay. Ada macam contoh kita tengok. Kita tengok kita punya set induksi. Kita tengok macam kita teacher-centered ke student-centered. Soalan yang kita tanya. Ada tak soalan kebat? Ada tak kita memuji? Ada tak kita punya wait time? Kita tengok. Ya? Dan macam mana kita punya faktor kecindan. Okay. So, you melihat kita punya tu, you muhasabah diri. Kita ni, cikgu ni, kita tak ada magic mirror tau. Kita tak ada magic mirror yang kata, apa tu? Wahai cermin, bagaimana ya? Dan kita tak ada pula orang yang nak bagi feedback kat kita. Sebenarnya teaching profession it can be very lonely. Banyak pencerapan ni dari segi hanya pencerapan untuk pentadbiran saja. Ya, yeah? Nobody can tell us. So that's why kita kena muhasabah dengan melihat video kita sendiri dan kita ambil lah contoh kan. Macam mana budak ni tak apa tu? Macam kita nak kata macam hari itulah saya punya kajian tu saya tengok. Saya tengok saya memberi kuliah kan, saya pencarah kan, saya beri kuliah. Bila orang beritahu saya, bila saya melawat sekolah, guru besar beri komen kepada saya, doktor dia kata, kenapa keluaran IPG ni ramai tak boleh buat lah dia kata PAK21. Saya pun merenung kembali. Bila saya tengok saya mengajar, saya tengok saya banyak bercakap saya beri kuliah. Jadi saya kata, I'm telling myself, macam mana sekarang ni saya nak buat PAK21 ni? Dan saya nak jadi student-centered and fun learning ni. Macam mana saya nak buat? Saya bukan nak membuktikan fun learning ni bagus. Saya nak kata, macam mana saya nak melaksanakan aktif ni fun and juga at the same time thinking classroom. So that will be my reflection. Saya dah reflect tu berdasarkan pemerhatian saya dan juga berdasarkan feedback yang saya dapat daripada klien saya iaitu guru, seorang guru besar. That is already my first step kat sini. Refleksi ni. Nampak? Ya? Lepas tu baru saya plan. Saya plan ni macam mana saya pergi? Saya pergi dekat internet lah. Saya buat rujukan. Saya baca buku. Saya tengok. Saya type saja active learning.
21st century pedagogies. Okay? Saya jumpa berpuluh-puluh teknik saya ada, nanti saya ada satu. Saya beli buku. That is the planning. Dan saya buat saya punya lesson planning. Kalau dulu saya sebagai lecturer, saya masuk kelas, saya ada PowerPoint, saya je yang bercakap. Budak-budak salin. And then exam. Saya dapati makin lama makin saya yang pandai. Kan? Sebab saya bercakap banyak. Saya yang bercakap, saya lah pandai. Okay? So, bila saya dalam AR yang saya buat, saya dah identify teknik-teknik dan saya gunakan. Antara yang saya guna adalah circle the guru, quiz-quiz straight, jigsaw dan macam-macam lagi lah. Ya? One straight, two straight, one stay tu macam-macam lah. Okay? Itu di bahagian action. Lepas tu saya perhatilah. Saya collect data. Data saya collect macam mana? Saya ada video. Saya ada gambar. Saya banyak gambar. Saya ambil gambar lah. Saya memang suruh orang, ada student saya identify untuk ambil gambar. Dan satu lagi saya kutip data daripada Facebook. Student punya komen. Saya akan letak gambar-gambar. Lepas tu saya suruh student saya komen. What do you think of the class today? Ini nanti saya akan share lah at the end. Saya punya contoh kajian tindakan. That is actually how you begin. Boleh? Okay. Jadi kalau orang nak, saya dah mudahkan. Ya, ini inovasi yang saya buat, iaitu teknik 5Q. If you jawab soalan ni, 5 soalan ni, you dah masuk gear 1 dah. Okay? Soalannya, dia kata, number 1, you ask yourself, apa cabaran yang paling you nak selesaikan? Ini cara mana you nak dapat? Ini melalui you punya tengok video, okay? Apa tu, tengok video you ataupun you have a meeting, panitia meeting, macam-macam you kata, contohlah you syarat panitia, you kata digital learning. Digital learning, dia kata, budak budak tak hantar assignment, kan? You bincang dengan panitia, kan? Macam mana pandemik ni, budak tak hantar, budak tak masuk dalam Google Meet. Itu cabaran lah tu. Kita bincangkan benda ni, okay? Lepas tu, you tanya lagi soalan. Mengapa? Why is it a challenge? What is the cause? Kita buat root cause analysis. Cari punca. Cikgu, kalau kita dalam PMP ni, banyak sebenarnya punca adalah sebab cikgu ni. Macam-macam saya kan, saya buat tu. Kenapa student saya tak boleh buat PAK 2%? Saya mengajar research. Di IPG, saya mengajar subjek research final year. Student saya tak boleh buat PAK 2%. Sebenarnya punca daripada pensyarah. Sebab pensyarah kan banyak kuliah. Jadi student saya balik pergi sekolah, dia jadi pencerah juga, dia bagi kuliah. Kan? Dia ikutlah macam mana saya buat. Kan? Jadi jadi this is the question juga. What is the challenge? Why is it a challenge? What is the cause? Ini you boleh buat secara lampanetia, you boleh bincang, you buatlah dia punya apa tu? Tools, banyak tools ya kita boleh guna. Contoh you guna Ishikawa. Okay, kita kenal pasti empat faktor. Lepas tu pecah lagi, pecah lagi, pecah. Sampai jumpa root cause. Punca dia. So, how do you feel? Macam itu. Saya rasa tercabarlah kan? Bila guru besar cakap kat saya, saya macam give me a slap. Saya kata, terkejutlah kan? Bila saya dapat feedback tu, bila saya tengok balik saya mengajar, saya kata, Masya Allah kan, saya je bagi kuliah. Saya je bercakap. Kan? Jadi, how can you change? Ini saya belilah buku. How to implement 21st century. Ada banyak, beratus-ratus. Saya pilih. Ya, saya pilih dan saya buat modul dan saya laksanakan. Alright? This is how you actually begin. Okay, saya terus ya. Jadi, ini adalah nak masuk gear 1. Itu soalan yang you kena tanya. Kalau mudahlah macam ni lah. Saya selalu kata cikgu-cikgu baru lah. Macam-macam. Saya kata macam ni. Cikgu ajar apa? Saya katalah cikgu ajar fizik. Sorry lah, saya fizik kan. Saya guna contoh fizik. You tengok ada 10 bab. Bab mana yang you rasa you sukar nak mengajar? Contoh masa saya cikgu dulu. I have problems in teaching tajuk keseimbangan daya. Okay. Cikgu, percayalah. Kalau kita tak confident, contohlah macam saya.
saya tak confident, saya pun tak berapa faham AR ni. Okay. Kalau saya tak berapa faham AR, bila saya menerangkan, I'm sure you all pun tak faham. Kalau saya faham sikit-sikit, orang tanya pun saya tak boleh jawab. Ya, kadang-kadang kalau cikgu baru ni, kajian mengatakan, dia tak nak bagi chance pun, dia je bercakap sampai habis loceng. Sebab dia tak nak student tanya. Sebab bila student tanya, you tak boleh jawab. So you tak bagi chance pun orang tanya. Kalau you know your stuff very well, baru you buka ruang untuk bincang. Okay, macam contoh, saya guna AR ni untuk peringkat PhD saya. Okay, dan saya pengamal AR. Jadi saya faham. Bila saya faham, bila saya terangkan orang, orang akan faham. Kalau saya tak faham, saya tak berapa confident, saya terang, orang tak faham. Jadi budak tak faham itu selalunya berpunca daripada cikgu kita. Kalau nanti cikgu-cikgu yang mendengar saya ni, saya tak tahu berapa orang ni, ramai saya rasa. Okay? Kalau you all tak faham AR, besar kemungkinannya berpunca daripada penerangan saya. Maknanya saya gagal menerima penerangan. Itu sebab cikgu, kita lihat subjek kita mengajar tu, kalau you make sure you betul-betul faham. Kalau macam keseimbangan daya tu, tajuk fizik tu, you betul-betul faham, baru you bila mengajar orang akan faham. So you tengok, tang mana yang susah? Contoh kalau you cikgu bahasa, budak tak ada idea nak buat sajak. Budak tak boleh, you tak boleh kata, eh budak kelas saya ni diorang tak pandai lah. Diorang ni tak pandai berkarya lah. Kan? Diorang tak ada idea. Jadi soalan, mungkin you kata cabaran you, macam mana nak make sure budak ni boleh berkarya, dia boleh berkhayal, dia boleh kreatif. Bila buat sajak, kreatif. Jadi itu cabaran you. So you kena jadikan itu tujuan kajian tindakan you. Macam mana nak budak nak berkarya? Bila you pergi Google, bila you nanti merancang, you kena pergi Google kan, tanya how to make student creative. You akan jumpa satu teknik yang dipanggil synectics. S-Y-N-E-C-T-I-C-S. Synectics. Synectics ini satu kaedah untuk budak-budak berkarya, berimajinasi dan juga membuat sajak dan sebagainya. Apa dia kata? Ini soalan ke? Perlu saya jawab ya. Dia kata pendekatan berfokus pelajar kurang mendapat maklum balas idea dalam sesi perbincangan. Jadi apa pendekatan sesuai? Itu mungkin you punya satu cabaran you. In education, you tak boleh kata, dia tak ada satu formula yang fit everybody. Contoh dia kata untuk contoh macam saya bagi tadi lah, budak nak berkarya, budak memberi memberi pandangan, you tak boleh pula KPM, you suruh KPM pula mengeluarkan satu panduan macam mana nak budak berbincang contoh. Okay? Jadi kalau misalnya you selalu bila lead perbincangan, budak tak memberi maklum balas, maknanya teknik tu tak sesuai. You research, you akan jumpa teknik jigsaw. Teknik jigsaw ni maknanya macam saya guna dalam jigsaw. Okay. You akan ada home group, you pecah kepada expert group. Dalam expert group tu, you bagi bahan, kan? Bagi bahan. Then you bagi peralatan-peralatan untuk bincang. You will see, when you use jigsaw, budak-budak akan berinteraksi dan memberi maklum balas. You kena ada strategi. I cannot tell you, mungkin jigsaw dekat sekolah A berjaya. Sekolah B tak boleh, you tak boleh expect kalau jadi kita buat AR ni bukan untuk buat generalisasi. This is, kita hanya tahu oh sekolah ni buat jigsaw. Boleh you imitate, you replicate, you bawa tempat you, you modify pula. You tambah pula mungkin elemen ICT and so on. Okay? Jadi kalau kita nak berinovasi ni, kita kena belajar dengan China. Sebab China, Korea kan, they all very expert in innovation. You know what they do? Kalau dulu kita dengar kan, negara China suka imitate. Suka tiru. Barang tiruan. Kita gelak kan ya. Tiruan-tiruan. Sebenarnya, in innovation, the first step you do is you imitate. Dalam research dia kata replicate. That's why bila you tulis pelaporan AR, you kena tulis in detail. Sebab apa in detail? Niat kita ada supaya bila orang baca, orang boleh tiru
Dia kata reverse engineering. Dia ambil kita punya kaedah tu, dia bawa kat sekolah dia, dia modify pula. Dia tambah baik. Kan kalau kita nak tiru kat sekolah dulu, kita kena macam saya lah kat universiti dulu. Kita banyak tiru-tiru. Saya kalau nak tiru, saya cari budak yang paling pandai sekali. Ha, saya ingat lagi dalam matematik tu, kawan saya nama Ridwan. Dia pandai. Terror maths. Saya akan tengok assignment dia. Okay. Ha, itu you replicate. You imitate. Lepas imitate, kalau you ambil tiru semua, memanglah you dapat kosong. You kena saman. Tapi you ubah suai. Orang, jadi kita dapat idea. You replicate, you modify. That is kita kata inovasi. Ha, that's why you akan tengok ya. Di China, kereta dia ada, Audi ada. Dia tiru yang best-best. Merc, BMW. Doktor. Doktor telah terangkan kepentingan dan kenapa perlunya cikgu-cikgu lakukan kajian tindakan ya. Jadi jika saya telah melakukan satu kajian tindakan, bagaimana saya dapat mengetahui bahawa kajian yang saya lakukan itu adalah mempunyai mutu yang terbaik ataupun berimpak tinggi? Boleh doktor jelaskan? Okay. How do you know your research berkualiti ataupun high impact? Hanya you je yang tahu high impact ke tak high impact. Nanti saya share at the end lah, high impact research. You akan ada aha moment. Bila kita buat kajian tu, kita tengok, bila tengok ya, kita katalah budak buat synaptics ke, macam contoh saya lah, saya buat PAK 21 tu. Bila saya tengok budak-budak itu berkomunikasi, dan saya ingat lagi bila dia buat QQ straight tu, saya tanya, tadi 1 hour berapa soalan you boleh jawab eh? Oh, kita jawab 60 soalan doktor. Saya macam, what? 60 soalan? Kan? Dan bila saya bagi komen, saya di Facebook saya, saya suruh budak-budak komen, dia kata, dia tulis, doktor, kelas hari ni 3 jam rasa 1 jam. Doktor, I'm excited. I'm look forward for your next class. Budak-budak punya feedback ni will tell you a lot of things. Gambar-gambar. Ya. Yeah? And then bila you buat refleksi, ya, bila AR ni, you akan banyak buat refleksi. You ada refleksi awal before you start, kan? Di dalam saya punya, kalau saya punya report sendiri, saya banyak buat gambar-gambar, gambar refleksi. Gambar refleksi, gambar banyak refleksi di dalam pelaporan. Itu style saya lah. Saya suka bila saya tunjuk gambar tu, saya buat refleksi. How I feel. Okay. Jadi, bila saya buat tajuk PAK 21 baru ni, bila saya share, saya bentang kan. Saya bentang dekat tempat A, lepas tu dapat jemputan bentang B, pergi kelas C, pergi D. Akhir sekali, satu Malaysia. Saya akhirnya, saya pula menjadi founder. Ya, tadi saya buat PAK 21. Saya create pula satu teknik yang saya panggil AFT Classroom. Active, Fun and Thinking Classroom. Jadi saya pula jadi founder. Dan saya dah letupkan satu Malaysia dengan PAK 21. Sebelum pandemik itu, saya put satu tahun tu. Ya, dah berapa ratus jam saya buat bengkel. Itu yang saya kata high impact. You will know the impact. Because bila kita buat AR ni, bukanlah sampai nak mengubah dasar. Tapi yang penting, when you do AR, you will learn about something. Okay? And apa kemahiran baru ataupun ilmu baru yang you dapat daripada pembacaannya, daripada literature review itu, the new knowledge itu, you akan membentuk satu, dia panggil world view baru. Kefahaman baru. Kefahaman baru ni nanti akan menggerakkan action yang baru. Tindakan yang baru. That's why dia kata AR ni akan menyebabkan guru tu menjadi critical. Okay. Sebab you belajar sesuatu, you ada understanding yang baru. That will be, that trigger your new action. Okay. Kita sendiri akan tahu impact ni macam mana. Sebab kita buat ke atas diri kita. Takkan orang pula nak orang pula tahu. Bukan ada, oh, pretest selepas macam ni, macam ni. Ada saya tengok orang buat kajian tindakan, saya buat kajian tindakan, 4 orang tak boleh membaca. Saya guna teknik ni. Sebelum ni, macam ni, selepas ni, berarti kaedah ni berjaya. Bukan itu.
Okay. Kita buat kepada amalan kita sendiri, kita mengkaji amalan kita sendiri, kita tambah baik. Bila kita improve kita punya practice, of course, impact nanti akan bantu pelajar lah. Pelajar akan berjaya lah. Ini cara untuk beginners. Sebab banyak saya tengok dekat internet tu, cara menulis kajian tu banyak yang nak kajian ini untuk mengkaji keberkesanan, itu kajian eksperimen cikgu. Cara kita nak tulis kajian tindakan, dia macam ni. Tujuan kajian saya untuk menambah baik amalan saya dalam konteks apa? Contoh saya, macam saya untuk promote active and fun thinking classroom, menggunakan apa? Menggunakan teknik apa? Macam saya menggunakan teknik PAK21 lah ataupun AFT. Right? Jadi soalan kajiannya, dia akan bermula dengan bagaimana. Satu saja. Saya tengok banyak kajian kata untuk meningkatkan motivasi, untuk meningkatkan motivasi pelajar, minat pelajar. Itu kajian konvensional. Itu tinjauan. Ya. Kita nak bagaimana saya menambah baik amalan saya. Bagaimana saya menerapkan pemikiran kritikal pelajar menggunakan kaedah jigsaw, for example. Macam mana kita nak meningkatkan active learning secara di dalam digital menggunakan apps. Mungkin you jumpa apps. Ya. Mungkin menggunakan quizzes, for example. Kan? Sebab dia ada kan, quizzes tu dia ada macam pertandingan kan, budak suka kan, ada macam game sikit kan. Jadi you prepare the quizzes. Itu satu cara to engage students lah, for example. Okay? Ataupun cara tujuan kajian ini untuk describe, menerangkan apa, menggunakan apa. So dia mesti ada action tu. Action tu kita yang ambil, kita yang buat ya. Ini dalam bahasa Inggeris. The purpose of this study was to improve my practice in terms of what? Saya bagi contoh lah, ini yang dah saya bantu ya, seorang guru masa pandemic pedagogy itu. Ini satu contoh kajian tindakan, dia punya contoh penulisan ya. This research, sepatutnya, is aimed at improving my practice in the context of inculcation critical thinking. Ini cikgu ni, dia nak buat kajian macam mana nak membudayakan pemikiran kritikal. Ya. Yeah. True. Bagaimana? Apa dia punya intervensi dia? Menggunakan investigable question formulation technique, IQFT. Okay. Jadi itu dia punya intervensi lah. Dia akan terang. Kita kajian tindakan ni bukan kaji keberkesanan teknik itu. Ya. Doktor, di ruangan komen, kita ada satu komen yang ditulis oleh Cikgu Leong Kai Ling. Saya bacakan ya, Doktor. Maksudnya, kajian tindakan itu mengkaji amalan pengajaran kita, mungkin tak amalan yang ditambah baik itu gagal. Sekiranya gagal, kajian tindakan itu masih sah. Boleh Doktor komen? Ya. Yeah. Very good question, Leong Kai Ling. Okay, saya ada satu contoh exactly the question that you ask. One of my student, dia datang jumpa saya. Boleh biarkan tak soalan tu? Biarkan soalan itu nanti orang boleh tengok ya. Soalan tadi. Letakkan balik soalan tu. Okay. Seorang pelajar saya, dia guna, dia mengajar mathematics. Saya tak ingat ajar apa, pecahan. Dia guna kaedah games. Dia datang jumpa saya, doktor, dia kata, saya nak tukar tajuk. Saya tak mau buat di tajuk ini sebab tak jadi. Bila saya guna teknik game ini, semua pelajar langsung tak belajar, doktor. Dia, mereka main-main tak mencapai objektif pengajaran saya. Jadi saya pun tepuk tangan. Ya. Saya kata, wah. Saya kata, kajian-kajian tindakan awak dah berjaya your first cycle. Meaning, dalam cycle yang pertama itu, you tahu teknik ini tak berjaya. Contohlah macam Thomas Edison, sebelum mentol menyala menerangi kita hari ini, dia dah pecahkan mentol 2,999. Saya ingat mentol yang ke-3,000 baru menyala. So ada 2,999 teknik yang tak berkesan. Okay. So dalam kes murid saya tu, dia kata, saya guna kaedah permainan ni tak berjaya, maka saya kata, why not you go to the second cycle? Cycle yang kedua. Cycle yang kedua saya kata, why not you guna teknik ni untuk berapa orang? Saya kata dia guna 40 orang. Berapa orang murid? Dia kata 40 orang. So you realize teknik ini, teknik game ini tak sesuai untuk murid yang besar.
Saya kata, why not if you try this game untuk murid for enrichment activity. So dia the second cycle dia gunakan teknik yang sama tapi guna untuk enrichment. Saya tak ingat enrichment ke remedial. Salah satulah. Then dia find out teknik ABC ni, ya, game yang dia buat tu sangat sesuai untuk activity enrichment. Okay, so meaning tak ada maknanya kalau amalan itu gagal, it is a pembelajaran to you. You know that this technique tak sesuai untuk the whole class untuk guna. So you go to the second cycle. That's why AR ini dia ada banyak cycle. Dan orang tanya pula, bila saya nak, macam murid saya tanya, doktor, bila saya nak buat second cycle? Saya kata nanti you posting, you sambung second cycle. Ya, tak semestinya immediately. Alright, itu jadi kajian tindakan itu sah lah. Semua you cerita. Macam you buat rendang lah. Saya pun buat rendang kan, rendang raya. You ingat sekali buat, walaupun you tengok YouTube, sekali buat you rasa jadi tak? You kena bagi mak you makan. Mak you kata, weh tak jadi, you makan you tahu. Macam mana tak jadi macam mak punya ni? Mak punya kan hitam tu, mak tak kicap ke? Kan? Contoh mak akan tanya, oh kau bubur santan apa kau, mak kau pakai santan apa, pakai santan kotak? Mak kata, eh mak pakai santan fresh kan. Second buat lagi sekali, second cycle tu pakai pula santan fresh, kita buat lagi sekali, betul mak rasa balik kan, tak sama apa kau pakai santan apa, santan boli, mak santan porah macam ni, lain. Ya, jadi you next cycle buat lagi sampai you dapat rendang mak you tu. Okay, boleh eh? Okay. Ini contoh tengok PhD saya lah. PhD saya nak describe ya macam mana sebab saya dulu buat PhD, saya tak ada cuti, saya tak ada kelas sebab saya cuti gaji penuh. So saya buat kajian tindakan kolaboratif bersama seorang guru. Okay, bukan option fizik. Saya nak describe ya. Macam mana nak buat dipanggil reflective teaching in action research. Okay, saya menggunakan instrumen low inference self-assessment measure. Okay, ini yang saya kata tadi tu. Bukan sahaja dalam bilik darjah. Ini student saya ya. Student saya yang baru grad. Tak silap saya tahun 2019. Nak tunjuk juga ni. Ni student saya Muhammad Syafiq bin Aiman, Dr. Muhammad Syafiq ya. Ini soalan dia untuk PhD dia. How can I develop an inquiry approach? Dia akhirnya you akan jadi satu pakar lah dalam bidang. Bila you buat AR ni, nanti you akan jadi pakar. Macam contoh saya buat PAK21, saya boleh dikatakan pakar PAK21. Saya boleh buat bengkel, saya dah buat bengkel seluruh Malaysia PAK21. Bila Muhammad Syafiq Aiman buat tentang inquiry approach ini, bila dia dah membaca betapa banyaknya, bila kita tengok tebal ni, betapa banyaknya bahan tentang inquiry, dia akan jadi pakar tentang pembelajaran inquiry dalam science education ni, dalam primary science. Okay, boleh faham dengan jelas sebelum dia rasa takut. Janganlah takut. Ya? Ini kita sekarang ni dekat YouTube, ada banyak cara buat rendang, cara buat mie kato kung fu, cara buat mie, cara buat mie kari. Kita tak ada YouTube tentang PDP. Macam mana, contoh fizik, macam mana nak ajar kesimbangan daya, macam mana nak ajar konsep mole. Jadi orang boleh refer. That's why, ada soalan doktor, lagi. Ya, apabila saya tengok gambar Dr. Muhammad Syafiq bin Maknur yang telah menyiapkan PhD thesis 2019, ingin saya kaitkan sedikit dengan hadiah latihan persekutuan temuduga yang dilalui oleh guru-guru kita. Adakah kajian tindakan untuk HLP itu boleh diberikan ketika kita membentangkan proposal kajian tindakan semasa HLP? Apa pendapat doktor? Okay, saya berpendapat sebab kajian tindakan ini macam saya cakap mula-mula tadi adalah satu reka bentuk penyelidikan yang sah, sama taraf dengan mana-mana lain reka bentuk sebagai case study ke, kalau case study, kalau eksperimen, kalau tinjauan diterima, etnografi diterima, why not AR?
Saya sendiri grad daripada Universiti Kebangsaan Malaysia. Universiti Kebangsaan Malaysia ni satu universiti yang ternama juga di Malaysia, kan? Dan telah lulus. Ya, lepas 3 tahun saya lulus, alhamdulillah. Maknanya AR boleh digunakan di peringkat PhD. Cuma kalau you buat level lempeng, you pergi bentang lempeng, you akan kena reject lah. PhD dia tak boleh buat lempeng je, dia kena buat biryani kambing. Yang di reject tu bukanlah reka bentuknya, tetapi isu cabaran tu. Cabaran degree you bawa ke PhD tak boleh lah. Macam PhD, kalau murid saya sekolah di peringkat sarjana muda, soalannya macam mana nak hafal CFA, macam mana nak ajar persamaan serentak, macam mana nak ajar MOL, benda-benda yang boleh selesai seminggu. You bentang untuk masters, memanglah tak diterima. Bukan salah reka bentuk tu, isunya. Itu yang saya nak sharekan ya. Jadi tak ada masalah ya, dah ramai dah. Saya ada sahabat saya Dr. Satirah pun, sahabat saya Universiti Malaya. Dr. Hairul di mana? Dr. Hairul UKM. Okay, doktor, kita raikan soalan-soalan yang ada ditanya oleh guru-guru kita ya. Daripada Cikgu Samri Samtin. Salam sejahtera doktor, berapakah bilangan peserta iaitu murid yang terlibat dalam kajian tindakan? Satu kelas atau boleh dikecilkan bilangan mengikut objektif kajian tindakan? Silakan doktor. Okay, ni satu lagi ya. Kajian tindakan dia tak ada peserta. Ingat ya, dia tak ada pre-test, dia tak ada post-test, dia tak ada sampel, dia tak ada responden, dia tak ada peserta kajian, tak ada. Kajian tindakan, siapa pesertanya? Cikgu lah. Cikgu nak tambah baik amalan cikgu. Ya, jadi yang boleh, yang itu bukan peserta, kita panggil sasaran lah. Kumpulan sasaran. Maknanya kalau you nak macam murid saya tadi, dia buat kaedah game tu. Dia mula-mula dia mensasarkan 40 orang. The second cycle dia guna pula for budak-budak yang enrichment activity. Okay. Jadi dia bukan macam experimental tu. Kalau kita nak buat experimental, contoh kena ada 30 orang ke, minimum nak buat t-test mesti 30 orang. Kita tak ada yang tu. Kita banyak kekeliruan sebab kita terpengaruh dengan kajian eksperimen. Sebab dia sangat mirip. Sebab dia ada intervention tu. Cuma intervention dalam kajian tindakan ini kita tidak uji. Kita hanya cerita sahaja macam mana saya menggunakan teknik ini dalam pengajaran ini. Nah, itu sahaja. Okay, dia tak ada isu nak buat seorang pun boleh. Saya buat seorang je. Nak buat dalam 40 orang pun boleh. Tak kisah. Ya, sebab sebenarnya kita nak melihat kepada amalan kita. Nak tambah baik amalan kita. Itu sahaja. Okay. Tak timbul lah bilangan pelajar ni. Jadi doktor, apabila mungkin kita pergi lebih mendalam sedikit ya, apabila kita telah menulis kajian tindakan tersebut, yang banyak penceritaan itu di bahagian murid atau di bahagian guru, ataupun kita tuliskan kedua-duanya sekali bersama-sama? Yang banyaknya adalah dari segi action, proses tu. Macam mana you buat benda tu? Daripada you membina bahan, daripada you gunting, you membina, you mengguna. Dia punya lesson plan tu yang banyak. Bukannya kan kalau kita buat kajian eksperimen, kajian yang konvensional tu, banyak dari segi analisis data kan, cari tema-tema. AR ni, dia lebih kepada reflection. Kita lihat gambar tu, what is your due understanding? What do you think? Apa you feel? Why do you think it's working? If it's not working, why do you think it's not working? Macam kita buat refleksi pengajaran kita, kan ada at the end tu kita kata PDP kita berjaya. You kena go deeper sikit. Kenapa you rasa berjaya? Apa faktor-faktor yang menyebabkan you boleh berjaya mencapai objektif? Apa yang tak work? Apa yang work? Itu sebab you kena tulis tu in detail. Pasal apa you kena tulis in detail? Kita tak worry macam you tentang data tu, kita tak penting sangat. Okay, kita data ni yang banyak, kita punya video, kita analisis video kita yang kita mengajar tu. Kan, kita analisis budak-budak punya hasil kerja budak. Kan, kita hasil kerja budak. Sebenarnya benda tu nak memberi pengetahuan kepada kita. Senang kita nak buat refleksi tu.
Alright. Ini contoh ni yang salah ya yang saya ambil kat internet. You kalau ada perkataan yang orang biasa-biasa tak faham, itu bukan AR. AR ni you tak perlu ada specific knowledge. Contoh perkataan identify the effects, identify significant difference, significant results. Benda ni orang biasa-biasa tak faham. Kalau ada benda-benda istilah yang orang biasa-biasa tak faham, itu bukan AR. Ini definitely bukan AR. Yang peliknya, bila saya baca, dahlah dia tak mematuhi AR, yang eksperimen pun tak betul. Sebab bila kita buat kajian eksperimen, contoh kita nak mengkaji keberkesanan, you tak boleh mengajar sendiri. Macam mana you mengajar sendiri, you kata bagus? Bias lah. Of course lah, you yang buat you kata bagus. Bila kita nak mengkaji keberkesanan, you kena ajar orang lain, orang lain yang mengajar. Bukan you. Itu kalau kita buat kajian kuasa eksperimen ke you tak boleh mengajar. Kalau you mengajar sendiri, you tak boleh mengkaji keberkesanan. You hanya nak cerita macam mana you menggunakan kaedah jigsaw ya, untuk meningkatkan apa tu untuk meningkatkan apa tu active learning, untuk apa tu pelibatan pelajar aktif, menggunakan jigsaw. You bukanlah teknik jigsaw ni, biasa orang kata saya, doktor mana nak dapat intervensi? Kat mana nak dapat? Cikgu, bukan kita nak create something new. Macam Dr. Syafiq tu, dia guna inquiry tu, pendekatan inquiry. Pendekatan inquiry ni memang dah ada dalam literature. Kaedah sinetik sebenarnya, bukan you nak cipta benda tu. Cara yang mudah nak dapat idea, mana nak dapat teknik-teknik ni, you pergi baca, dia panggil proceeding. Baca kajian-kajian orang lain, yang orang cikgu-cikgu, kan cikgu-cikgu cemerlang banyak tu. Cikgu-cikgu cemerlang buat tu, tengok dekat YouTube, diorang ada YouTube kan. You ambil tu, you buat macam China tu, you tiru. Dalam bahasa research dia panggil replicate the study. Tetapi jangan lupalah, you buatlah rujukan. Kalau you tak buat rujukan tu, salahlah. Kan? Replicate ni you buat rujukan and then you modify. Kalau contoh sekolah tu buat gunakan online, sekolah tu di Taman Tun, you sekolah you tak ada, you buatlah offline mode. Macam mana cara you nak modify? Itulah dari inovasi you. Nah, ini level-level classroom lah. Ini murid saya dulu, mathematics ya. Macam mana nak guna value box separator in addition, macam mana nak memorize timetable, magic square method. Macam mana nak buat multiplications, 100 charts, buat mass method, Jitendra method, double vision method untuk buat long division. Ni semua level-level classroom. You bawa level-level macam ni buat PhD, bukan salah reka bentuk kajian tindakan tu. Ini peringkat degree, benda yang boleh, ni lempeng, ni semua lempeng ni. Boleh selesai seminggu je. Ni saya nak explain eh. Banyak salah faham. Bukan saja salah faham di peringkat sekolah, salah faham di peringkat BPG, di JPN, di IPG. Banyak orang tak faham konsep inovasi. Ini adalah definisi inovasi ya. Inovasi ni bukan benda baru. Inovasi ni jalan menghasilkan produk perkhidmatan, produk or services yang lebih baik, sama ada melalui ubah suai or you tambah baik. Definitely lah you ada benda tu, barulah you boleh modify. Kalau creativity, ini betul you cipta something new. Macam contoh ni lah. Alexander Graham Bell, dia ni inventor, creator. Creator ni macam Tuhan lah. Allah menciptakan kita, tak ada, ada. Tapi kereta ni, di penciptaan ni, most benda dah cipta dah. Semua dah cipta dah. Zaman-zaman revolusi industri dulu cipta kereta, Henry Ford, Alexander Graham Bell dah cipta telefon. Ini siapa nama dia ni? Siapa nama yang orang kat bawah ni? Lupa, Steve Jobs. Steve Jobs dia bukan inventor, dia innovator. Tengok China. Orang ada iPhone, dia ada Huawei.
Dia innovate jadi Huawei. Korea innovate jadi Samsung. Ya. Yeah. I'm sure dia akan imitate dulu. Ambil yang terbaik. Yang terbaik itu iPhone. Modify. Ya, yeah. Tambah baik. Dia akan jadi. Kalau you tengok kereta-kereta Jepun dulu, dia akan ambil satu kereta, dia ambil, dia imitate dulu daripada Henry Ford. Oh, Henry Ford pakai besi berat. Jepun, dia pakai pula material yang ringan. Jimat lagi minyak. Itu yang dia panggil innovate. Bukan you nak cipta benda baru. You nak cipta apa lagi dah? Semua orang dah cipta dah. Kan? Ni tengok ni. Kalau kita, China ni very smart pasal apa? Dia imitate benda-benda yang bagus, contoh yang hebat lah, kan? Dia takkan ambil kereta-kereta biasa-biasa. Contoh BMW dia ada CEO. Nah, lepas tu dia pakai, dia tiru Audi pula. Dia ada, ni kereta China yang Audi. Ya? Dia tiru pasal apa ni? Ini Geely. Dia punya versi Merz je. That's why orang boleh pakai, in fact better daripada Merz. Sebab dia dah modify. Kan? Ha, ni ada Porsche. Kereta Porsche. China punya. Apa ni? SR9. Okay, San Juan Noble ni dia yang kereta dua tu. Yang pakai solar tu. Dia boleh empat orang duduk. Ya? Yeah? Ha. Okay. Ha, ini anak saya lah. Ha, anak saya. Dia innovate. Dulu saya tak. Saya tak kenal ni, mula-mula dari menantu saya dulu saya reject. Kenapa yang saya tertarik pada dia akhirnya? Sebab dia innovate, ya, yeah, foundation dah ada pun. Cuma buat foundation yang biasa saya pakai is oil based. Susah nak cuci tapi cantik. Tetapi disebabkan orang Islam nak solat, nak senang cuci, menantu saya ni pelopor di Malaysia, dia guna water based foundation, senang cuci. Sebab dia kata ya, biasa kalau you selesaikan masalah orang ya. Dia kata macam mana nak buat supaya senang cuci. So you tak payah bawa sebab oil ni dia tak boleh bergerak dengan air. You kena pakai sabun pencuci. Ha, dia buat yang water based. Ya. Itu sebab you bila innovate ni you boleh jadi jutawan. Ya. Bila kaya tu cepat-cepatlah saya kahwinkan dengan anak saya lah. Ya. Ha, tu saya kahwinkan ya. Ha, cuba you tengok. Tiap-tiap negara dia ada. Dia punya dasar dia to survive ya. Kita tengok Malaysia. Malaysia policy on industry ni. Ya. Ha, kat sini ya. Nak raise innovation. Cikgu, that's why kita kena innovate. Sebab negara kita nak pergi ke negara maju ni, kita sekarang ni nak macam mana nak raise innovation. In education, kita boleh inovasi ni melalui kajian tindakan. Cikgu, kita... Saya sangat tertarik dengan living educational theory yang dikemukakan oleh Jack Whitehead ni, seorang aktivis kajian tindakan juga. Dia kata, kita cikgu-cikgu ni banyak sangat memakai teori-teori lama. Sikit-sikit Piaget, sikit-sikit Bruner, sikit-sikit Pavlov. Itu je, dah beratus tahun dah teori ni. Kita nak teori-teori yang hidup. Contohnya sekarang zaman pandemik ni, PDPR macam mana? Kan? Kita ni nak kena keluarkan suara guru. Macam ni nak ajar pandemik, macam ni nak ajar PDPR, macam ni nak engage student secara online, macam ni nak engage student dalam Google Meet. Ini aktiviti supaya budak buka kamera. Cari aktiviti macam ni. I want you to bring something in blue color. Hold something blue color. You kena buka screen. Tapi kita kena fikirlah aktiviti-aktiviti tu. Kan? Jadi hari ni you buat macam besok mungkin tak boleh pakai. Macam kita buat banyak kan cooperative learning sebelum pandemik kan. Masa pandemik dah tak boleh pakai. Kita pula nak mengharapkan pula daripada apa tu panduan-panduan daripada KPM. Kitalah cikgu nak memberitahu. Kita kena share action-action research kita. That's why masa pandemik dulu saya buat project pandemic pedagogy. Saya ajak cikgu-cikgu buat AR. Kemudian saya buat showcasing daripada YouTube saya. Saya suruh cikgu-cikgu bentang to share teknik-teknik. Yeah. So, kita yang tolong kita sendirilah.
kita yang keluarkan teori-teori. Macam ni kalau kita nak mengajar kat tempat tak ada internet, kat tempat-tempat orang asli, takkan kita nak suruh Fulan pula. Fulan satu hari pun tak pernah jadi cikgu. Fulan tak pernah pun pergi sekolah orang asli. Apa yang dia tahu? Cikgu lah yang tahu. Cikgu yang mengajar kat seorang asli. Cikgu buat cikgu beritahu melalui kajian tindakan. Itu secara akademiknya lah. Okay, ini dia kata living education theory. Macam contoh dululah, satu kumpulan cikgu buat apa tu jadual waktu anjal tu kan. Akhirnya jadi dasar negara. Okay. You never know. Kan? Jadi that's why kenapa kita perlu dibentangkan ni. Ya, macam saya cakap mula-mula tadi. Macam mana rahsia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam transform orang di zaman baginda dululah di Mekah tu. Jadi dia transform. Iaitu belajar mengajar, belajar mengajar. Jadi bila you have something, you tahu kalah teknik A ni, macam mana nak engage student online ni, you dah buat teknik ABC ni, you kena tulis dan you kena share. Setiap sekolah PPD, saya harap sangatlah PPD Kulim, sekolah Keladi, please buatlah seminar-seminar online ni, kolokium ke, seminar ke, conference ke, supaya platform cikgu-cikgu nak share semua punya success story tu. Dia nak share macam mana dia buat contoh, macam mana nak ajar synaptics, macam mana nak guna jigsaw, macam mana nak guna kaedah quizzes, macam mana nak engage student online ni. Bila dia tulis, okay, orang lain akan tiru. Kita nak tulis in detail supaya bila you bentang peringkat sekolah, kalau you tak ada seminar ni, you hanya orang kat dekat-dekat you je, kat meja you je, aku ajar pecahan macam ni. Guna kaedah online, kan? You buat peringkat sekolah, cikgu sekolah lain dapat manfaat. You buat peringkat daerah, banyak sekolah-sekolah lagi yang boleh kongsi. You buat proceeding, edarkan ke sekolah-sekolah. Cikgu-cikgu boleh tengok, kan? Especially cikgu-cikgu cemerlang ni. Buat proceeding, buat yang secara online. Apa tu? Web. Jadi tak payah kos untuk cetak buku dan sebagainya, mahal. PPD boleh arrange. Okay. Kita nak kita saling tiru-meniru. Replicating studies. Ingat tak macam China tadi? Dia mula-mula imitate. Kalau bahasa researchnya, replicate. Bahasa biasanya imitate. Kita nak imitate apa? BMW, Audi, Merz. Kita cikgu, kita nak imitate siapa? Kita nak replicate siapa? Kita nak replicate cikgu A ni, cikgu cemerlang BM, cikgu cemerlang matematik, itu yang kita lantik cikgu-cikgu cemerlang tu. Supaya kaedah-kaedah mereka ni direplicate, tapi you tulislah. Siapa punya? Kalau you tak tulis tu nama dia jenayah akademik. You kena bagilah rujukan siapa yang buat ni. Kemudian you modify. Sekolah you macam ni, sekolah you buat macam ni. Kan? You buat pula secara offline. You rakam dulu ke apa semua. And then, you jadilah inovasi you. Jadilah kaedah ABC plus. Okay? Itu sebab kita penting tulis, dokumentasikan dan dari segi keesahannya pula, kalau peringkat kita biasa-biasa ni, you tulis secara detail, tu pun meningkatkan keesahan luarannya lah. Dan juga kita buatlah triangulasi, kita ambil gambar, kita tengok buku kerja dia, kita ambil video, kita temu bual sikit, kan? Just to, sebenarnya kita nak convince siapa? Kita nak convince diri kita ni. You believe, you percaya tak benda ni working? You tak ada nak tipu-tipu punya, tak penting sangat buat tema apa semua tu. Kita nak believe siapa, kita nak convince siapa? Nak convince diri kita sendiri. Is it working? Berjaya tak ni? Apa ilmu baru yang you dapat? Apa kemahiran baru? Okay? Kita nak supaya bila you buat AR ni, you bagi critical, akhirnya you akan dapat satu kefahaman baru, pemikiran baru yang nanti akan trigger new action. Kita nak the aha moment tu. Okay? Nak tulis, orang kata susahnya lah nak tulis AR ni. Banyak kali saya dengar Dr. Zailah beritahu kajian tengah bukan betul menguji keberkesanan, tetapi guru
menambah baik amalan PDBC. Tak perlu. Yeah, terima kasih Cikgu Nasha. Inilah perjuangan saya ni. Okay, saya bila zaman online ni barulah saya dapat. Ya. Saya rasa bila saya buka internet, saya rasa sebab ya Allah banyaknya ketidakfahaman. What should I do kan? Jadi bila dah ada live ni, sebenarnya inilah baru saya bersemangat. Oh, banyaknya orang, sekali saya bercakap, 1,000, 2,000. Jadi senangnya lah benda. Ya? Jadi itu yang semangat tu. Jadi AR bukan untuk menguji keberkesanan. Nak uji keberkesanan, guna eksperimen. Buatlah eksperimen. Yang you tak boleh mengajar, jangan buat eksperimen. You tanyalah mana-mana profesor, boleh tak saya buat kajian menguji keberkesanan ni, saya yang mengajar. You buat macam tu, orang gelak, you bentang, malu kita. You nak menguji keberkesanan, takkan masuk bakul kat sendiri. You kena ajar orang lain. Orang lain yang mengajar. You tak terlibat. You sebagai penyelidik. AR ini just nak cerita macam mana. You bukan nak uji. You nak cerita saja. Narrate. Kalau you tengok Dr. Syafiq punya ni satu macam novel. You ceritalah rendang you tadi tu. Okay. So bila you nak menulis, apa benda you nak tulis? You tulis tonggak 5 ni saja. Apa yang banyak-banyak sangat? Buatlah 10 muka surat. Yang banyak sekali tu peringkat perancangan dan tindakan tu. Okay, apa you plan tu? Apa intervensi you nak cerita tu? Okay, dia adalah pengenalannya. Pengenalan ni kalau you nak bentang peringkat sekolah, cerita tentang kelas you je lah. Kalau you nak bentang peringkat daerah, ceritalah pada sekolah you. Saya hari tu bentang peringkat antarabangsa. Saya bentang di Turki. Cerita tentang School Improvement Specialist Course, SISC. Saya sebagai master trainer. Saya nak cerita di peringkat antarabangsa macam mana Malaysia menggunakan SISC untuk enhance underperforming school. Bila saya bentang dekat Turki, takkan nak terus cerita intervensi, saya introduction cerita pasal Malaysia. Saya cerita tentang blueprint tentang menteri masa tu. Dasar pelan pembangunan saya cerita. Itu peringkat negara. Jadi pengenalan ni ikut konteks lah. Lepas tu ceritalah apa fokus dia, masalah apa yang kita nak kaji ni, masalah online, pembelajaran digital ke, inquiry ke, apa benda yang you nak, tujuan you ni. Nak buat rendang apa? Nak buat tom yum ke? Nak buat kereta kung fu ke? Nak buat biryani ke? Alright? Lepas tu, apa kaedah you nak gunakan? Ini, kalau you dah blank sangat, you pergi cari proceeding. Cari kat proceeding ya. Lepas tu apa finding dia? Finding juga bermula dengan reflection. Okay. Dan akhir sekali, apa implikasi dan rumusan? Okay. Kita mula dengan abstrak lah. Abstrak ni semua orang tahulah. Abstrak ni 2 ayat daripada pengenalan. Lepas tu 2 ayat daripada fokus. Lepas tu masukkanlah tujuan dan juga kajian. Beritahu ya. Data dianalisis menggunakan analisis deskriptif. AR guna deskriptif saja. Paling canggih ada min peratus tu okey. Okey. Lain pada tu tak boleh lah. Tak ada t-test, tak ada ya. Saya ada tengok saya baca AR dia pakai ada je markah. Sebelum ujian macam ni, selepas macam ni, lepas tu dia buat t-test. Ya Allah tak boleh ya. Jangan, itu bukan untuk AR. Okey, t-test ni semua inferential ni semua untuk kajian eksperimen ya. Lepas tu cerita macam mana you buat. Kaedah 2 ayat juga. Akhir sekali apa yang you belajar. Apa new knowledge. At least sekurang-kurangnya you memahami proses pelaksanaan kajian tindakan itu. Perancangan dan pelaksanaan ya. Ini tadilah. Ini tadi kata. Nak tulis tentang apa benda nak tulis. Pengenalan ni apa nak tulis. Tengok kat situ. Okay. Cerita tentang murid, cerita kalau sekolah tu cerita. Sekolah tu macam mana, ibu bapa macam mana. Supaya bila orang membaca dapatan tu, dia dapat rough idea. Oh, sekolah ni sekolah orang asli. Oh, patutlah macam ni. Kan? And so on. Maaf, doktor. Ada banyak lagi ke slide? Macam mana, doktor? Kita hanya ada masa lebih kurang 30 minit lagi. Okey, saya terus sambung kepada... kalau ada soalan boleh sambung soalan lah. Ya, doktor. Okey. Ini kumpulan. Mungkin ada beberapa slide yang tadi yang penting-penting tu doktor boleh teruskan. Saya hanya mungkin saya nak tunjuk. Ya.
data, macam mana nak kumpul data lah. Ya, okay, data yang biasa ya. Ya, ya, silakan. Cikgu boleh guna nombor satu, saya favorite saya rakaman video lah. Because rakaman video ni bukan rakaman video tentang murid saja. Yang penting cikgu kena tengok cikgu mengajar tu. Your teaching tu. Okay, jadi mintalah kawan, seorang critical friend untuk rakamkan cikgu mengajar. Ataupun secara PDPR, you boleh tekan record. Okay, dan juga boleh juga tengok ya, ambil-ambil gambar student-student kita yang sedang buat aktiviti tu. Sebab gambar ni dia speak 1,000 words. Okay, selain pada tu kita boleh guna juga buku catatan ke, buku rekod kita. Okay, kita boleh guna ujian-ujian bulanan kita. Okay, lembaran lembagan kerja, buku latihan, ujian bulanan ya. Dan juga anda boleh guna sekarang ni student kita banyak. Contoh you buat suruh student kita gunakan TikTok. Kita boleh tengok video-video TikTok. Macam saya banyak guna Facebook sebab student saya semua adalah follower saya. Jadi saya kutip data banyak daripada Facebook ya, bila komen-komen ya. Okay, setiap daripada tindakan akan ada kesan. Okay, jadi you cerita tentang kesan itu. Ya. Ini kajian yang berimpak tinggi yang saya buat. Saya buat tajuk kajian saya Active Fun and Thinking Classroom. Bukan saja perubahan daripada diri saya sendiri, tapi saya telah berjaya mempengaruhi orang lain. The word is to mempengaruhi orang lain. AR ni is about to influence people. Kita nak, kalau boleh, kita nak tu berapa ramai orang mengajar macam kita. Ya, kita nak jadi guru yang baik. Guru yang baik ni macam mana kita make sure kaedah tu bagus. Kita nak orang lain juga buat macam mana kita mengajar. That's why kita kena share. Okay, that's why research ni you kena bentang. Tujuannya macam sekarang ni saya buat ni, saya nak mempengaruhi orang lain. Okay, jadi pengaruh orang lain saya banyak ya. Daripada research saya dalam kelas, share, saya share banyak tempat ya. This is how proses saya improve orang tu, apa tu, mempengaruhi orang lain. Ini banyak saya buat ya. Ini antara dalam report saya yang saya guna. Saya banyak guna Facebook, saya masukkan gambar-gambar tu dalam Facebook. Contoh ni saya buat quiz-quiz straight ya. Saya tunjukkanlah, ini dah saya ambil daripada dalam report saya. Dan saya analisis respon murid dalam Facebook. Budak tulis saya merasa excited. Lepas tu budak tulis, class doctor is really fun and interesting. This is all informs me, ya, memberitahu saya lah. Wendy, saya teruja. Ini semua positif, yang menunjukkan dia excited, dia seronok. Ya. Sebenarnya, saya nak convince siapa ni? Saya nak convince diri sendiri, saya baca, wah budak seronok. It shows that saya punya aktiviti tu, saya rasa berjaya lah. Saya nak meyakinkan diri saya sendiri. Bukan kita bukan nak bila kita yakin tu it is working, and then barulah seronok kita nak share ya, yeah? Kita nak share. So tengok kelas bersama doktor menarik, kelas 3 jam rasa macam 1 jam, saya excited. Ni semua data, ini semua saya boleh masukkan dalam refleksi saya. Berapa jumlah minimum seorang lah, minimum seorang tak ada masalah cikgu. Yang penting tu kita nak mengkaji kita sendiri, amalan kita. Kan? Tak ada masalah nak buat satu kelas boleh, satu kumpulan boleh. Itu hanya siapa yang terlibat dalam kajian kita aje, kumpulan sasaran. Bukan kita nak buat kajian ke atas student kita. Bukan. Kita nak mengkaji amalan kita. Ya? Jadi itu jangan salah faham ya. Kita bukan nak buat case study. Tengok cara saya buat laporan. Saya ada gambar, kemudian saya refleksi. Ini saya buat, saya ambil daripada laporan saya. Lepas tu ada pemerhatian dan refleksi. Saya perhati, saya reflect. Okay, ini cara saya inilah. Kemudian saya buat sharing di online. Ya, ini saya buatlah tahun 2020. Dalam manual kajian tindakan ada contoh. Ini macam ni cikgu. Dalam manual EPRD, you tengok saja bahagian yang EPRD keluarkan. Yang T-test itu adalah contoh kajian yang dilakukan oleh sekumpulan guru, bukan EPRD. Okay, sebab ketika itu, saya ingat lagi, zaman itu belum ramai lagi cikgu-cikgu menjalankan AR. Masa mula-mula nak keluarkan modul itu,
Jadi tapi cikgu-cikgu request nakkan contoh. Jadi kita ambil satu contoh dan pada ketika itu tak ramai lagi pegawai-pegawai yang di graduate AR sebagai reka bentuk. Ya, ramai yang pegawai-pegawai kat IPRD ketika itu background dia experimental research. Jadi banyak istilah-istilah eksperimen di bawah. Okay, sebab dia orang yang coach cikgu-cikgu. In fact, saya yang pertama grad di Malaysia itu pun tahun 2005. Ya, IPRD dah keluarkan menu sebelum itu lagi. Okay, jadi yang itu, tu sebab saya sangat tak suka beri contoh. Bila kita bagi contoh satu cikgu buat, satu Malaysia ikut contoh cikgu tu. Macam nak buat kajian, tindakan mesti ada pre and post test. Which is, Bridget McNiff, di Pullman Hotel dalam International Conference of Action Research berjerit-jerit atas pentas, no pre-test and post-test in action research. Most renowned scholars, Bridget Somack, McNiff, semua mengatakan no pre-test and post-test. Ini adalah untuk kajian eksperimental. Jangan dikelirukan dengan action research. Okay? Kalau nak guna SPSS tu untuk mean mood tak apa. Ya, kita hanya guna analisis deskriptif sahaja. Bukan untuk analisis inferensi. Okay? Saya harap jelas ya. Okay, last kali. At least yang penting bila kita buat rumusan tu, apakah impak pendidikan itu terhadap diri anda? What are the new knowledge? Apakah kefahaman baru yang you belajarlah daripada action research yang you buat itulah. Saya nak tunjuk ini abstrak macam buku cerita, tengok. Ini Syafiq punya, saya ambil. Dekat tengok tu dulu. As Alice Adventures in Wonderland, the classic tale of a girl who disappears down a rabbit hole to a fantastic place full of bizarre adventures. That is how I situated myself in this unique piece of writing. That's why you boleh guna bahasa I. Yeah? Macam cerita lah. It's fully narrative. Macam buku cerita. Yeah? Ni macam-macam mana you nak cerita. Macam mana buat mie kari. Macam mana buat mie tom yum. You cerita saja. Bukan nak mengatakan tom yum you ni lebih sedap daripada tom yum sebelumnya. Tak ya? Okey, saya nak minta soalan. Bolehkah proses pengumpulan data guna satu kaedah saja? Contoh kehadiran murid. Cikgu, sebenarnya kita bila kita kutip data ni untuk apa? Kita nak kutip data ni untuk meyakinkan kita. Yakinkah kita dengan satu cara saja? Ya, saya rasa tak. Kita pun tak yakin kan. Kita nak yakinkan kita. Jadi cikgu ambil kehadiran. Ya. Satu lagi you ambil lah gambar-gambar. You tengoklah video. Ada kita nak dapatkan data tu. Kita guna beberapa kaedah. Barulah dia. Kita kata menambahkan dia punya keesahanan tu lah. Ya. Reliability. Kita pakai triangulasi cikgu. Gunakan tiga approach. Ya. Bila kita buat AR ni at least tiga approach lah. Barulah kita dapat meyakinkan diri kita. Bila kita yakin diri kita, kita convince, barulah kita senang nak meyakinkan orang lain. Biasanya tiga lah. Tiga evident. Baru kita convince. Kita convince, kita boleh senang kita nak yakinkan orang lain. Kan? Okay, ada soalan lagi? Doctor is superb. If you don't mind, can you explain what are the issues we can focus in co-curriculum? Okay. Co-curriculum sangat kurang orang buat AR. Saya sangat mencadangkan, contohlah sekarang ini kan pandemik. Kan? Macam mana you nak laksanakan co-curriculum during the pandemic? Mungkin you guna contohnya project-based learning ataupun problem-based learning. You boleh. Contoh you kata pelaksanaan co-curriculum menggunakan kaedah project-based learning. Contoh you buat, tak tahulah you buat persatuan apa. Persatuan sejarah ke, persatuan bahasa Melayu ke.
Okay, you buat secara project-based learning. You boleh buat group. Kan sekarang ni boleh buat group secara dalam maya. Kita boleh guna, apa tu, breakout rooms kan. And then kita boleh, dia orang boleh pamerkan dalam TikTok. You boleh analisis guna TikTok kan. I know I have to find the issues according. Jadi yang itu suggestion yang saya buat lah. Pelaksanaan co-curriculum semasa pandemik. Menggunakan project-based learning. Boleh? And then, bila you gunakan project-based learning itu sebagai you punya intervention, akhirnya nanti Cikgu Tevi, you akan jadi pakar tentang project-based learning. Because when you want to use the project-based learning, of course you need to read up. You kena buat literature review. You baca. You faham apa nak buat, macam mana cara nak buat project-based learning. At the end of the day nanti, you akan jadi pakar pula. Orang boleh refer kat you. Doktor Cikgu Tevi dia buat project-based learning dalam pelaksanaan koko dia. You boleh pula bagi talk tentang project-based learning. Macam saya lah. Akhirnya saya jadi founder pula kepada AFT Classroom. Merata pula. Asalnya daripada classroom research saya. Okay. Tapi satu Malaysia dah dapat dia punya dia punya kesan dia. What do you think should change in the mindset of teachers and students in order to innovate? Nombor satu, kena faham definisi inovasi tu. Banyak yang tak faham. Ada pula yang kata, doktor, saya pergi ke PPD. PPD kata tak boleh sebab tajuknya orang dah buat dah. Kan? Nak kena tajuk, nak kena intervensi yang orang belum buat. Okay, kalau macam tu, tak siaplah Dr. Syafiq Aiman punya thesis tu. Nak buat inquiry. Berapa ramai dah orang buat inquiry. Kan? Bukan. Jadi nombor satu, you kena ada kefahaman yang betul. That's why benda-benda macam ni, saya ucap terima kasih lah ke PPD beri kesempatan pada untuk saya sharing. Sebab ramai kat sana tak berapa faham ya. Saya terpanggil sebab bila saya buat PhD dalam bidang actual research dan saya boleh dikira saya mempunyai kepakaran, okay? Dan that's why saya share. Okay? Adakah mempunyai format yang khusus? Tidak ada. Apa yang saya tunjukkan tadi mungkin tak sama dengan apa yang you punya. You boleh modify. Yang saya tonggak 5 tadi, ya, itu format saya. Ada introduction, ada focus, ada apa tadi? Ada kaedah, ada dapatan, ada rumusan. Tapi you nak buat style you sendiri, nak ubah sesuai, tak ada masalah. Okay? Jadi you boleh innovate. Dia punya style. Dr. Syafiq, dia guna Alice in the Wonderland. Ni. Dia guna teknik penceritaan tapi dia ambil, dia bab penulisan dia ambil bab seperti mana Alice in the Wonderland punya bab. Okay, dia ambil menggunakan tema Alice in the Wonderland. Boleh. Ikut kreativiti. Okay, kajian tindakan memang untuk menambah baik amalan guru. Bagaimana kita nak tahu kalau tak ada pre-test and post-test, sekadar pemerhatian saja. Okay. Kalau pre-test and post-test pun, kalau saya lagi saya tak yakin. Sebelum mengajar, rendah. Selepas mengajar, tinggi. Memanglah. Apa-apa pun sebelum mengajar, mestilah rendah. Kan? Itu tak beri makna apa-apa. You yang mengajar pun. Kan? Tetapi, kalau saya menganalisis, sebab saya nak mengkaji ni bukan student. Kita bukan mengkaji student. Kajian tindakan ni tujuan dia menambah baik amalan guru. Tak ada mention student pun. Sebab teori pembelajaran mastery kata, kalau cikgu berkualiti, murid juga akan berjaya. Kita tolak yang masalah pembelajaran. Yang masalah pembelajaran tu, masalah pendengaran, pendengar semua, you kena ada method yang lain. You kena ada strategi, bahasa isyarat and so on. Tapi kalau murid normal, jadi kita ni nak meningkatkan kita punya technological content knowledge, pedagogical content knowledge kita, ya, yeah? Content knowledge kita. So, you need to have, bukan sekadar, saya ingat pre-test post-test tak payah guna pun. Guna saja ujian-ujian biasa kita. Ujian yang paling terbaik adalah ujian topical. Bila kita dah mengajar tu, okay, kita tengok topical ni, kita akan lihat, kalau katalah mean, pelajar kita mean dia dapat dalam 70% mean. Kan? So maknanya, pengajaran kita tu,
kita boleh kata berjaya lah. Itu satu cara. Tengok min saja, tak payah pre and post. Tengok min ujian topikal saja, dah boleh menggambarkan pencapaian murid. Tahap ke, sebab kita kita nak cari tahap kefahaman pelajar tentang topik itu saja. Kemudian kita carilah pula, tanyalah, buat terbual student depan mata. You tanyalah sikit. You buat tiga je. Satu muka senyum, satu lagi muka yang biasa, satu lagi muka yang masam. So budak warnakan, warnakan perasaan you hari ini. Kalau semua orang tulis masam je, it's telling they don't like you. They don't like the teaching that day lah. Kemudian tengok, ambillah gambar sikit nak buat research. Ambillah gambar. Sekarang ni phone ada cikgu, takkan nak guna ujian saja. Sebab kajian kata nak triangulasi, guna tiga kaedah. AR tidak menggunakan sampel. So khalayak kita uji tu dipanggil apa? Kumpulan sasaran. Okay, kita tak kata peserta kajian responden tak ada. Kajian rintis tak ada. Ini semua eksperimen punya istilah. Responden, persampelan, tak ada. Kita tak guna persampelan pun. Kita guna kelas kita, kita mengajar. Kan? Ha. Ya, kita tak ada. Kita tak ada istilah-istilah tu. Kita guna istilah kita biasa saja. Macam kita ada apa benda istilah-istilah yang kita biasa dari guna dekat sekolah. Okay? Very good question. I'm very happy lah to see. Saya pun nak ucap terima kasih lah kepada, okay. Doktor, kalau cikgu laksana PBL, boleh tak cikgu tersebut buat kajian tindakan pendekatan akademik murid melalui pelaksanaan PBL? Okay, PBL ni macam tadilah, inquiry, macam saya PAK 21, itu dia punya intervensi yang you guna. Okay? Jadi kita jangan guna pendekatan murid akademik. Kalau boleh, you do away with murid. Kita ni banyak sangat, kita selalu kata murid gini, murid-murid kita tiga tu tunjuk kat kita tu. Okay, kita nak contoh, you kata pengajaran mol kimia ataupun pelajaran kan test-test apa tu? Test-test, kalau kimia tu, apa benda dia, test-test garam apa semua tu kan, saya ingat lagi form 5. Itu sesuai guna problem-based learning. Ataupun forensic investigation in chemistry using problem-based learning. Akan menarik. Jadi kita fokus kepada PDP kita. Kalau kita, kita betul-betul faham macam mana nak ajar katalah forensic investigation in chemistry using PPL tu, kita nanti akan jadi pakar tentang problem-based learning. When you jadi pakar tu, percayalah ya, budak akan dapat manfaat, budak akan berjaya insyaAllah. Jadi kita fokus on tambah baik amalan kita. We become guru yang berkualiti. Kalau cikgu, semua cikgu-cikgu kat Malaysia ni buat AR, dia fokus to improve dia punya pedagogical skill, percayalah, strongly mengatakan the top 3. You improve your verbal ability, cara you bercakap, bahasa guna, bahasa gaya badan, language, intonasi. You improve your pedagogical skill. You tahu macam mana problem-based learning. You tahu macam mana nak buat inquiry. You tahu macam mana buat project-based learning. You tahu macam mana buat synaptic. You tahu macam mana buat jigsaw. You tahu buat quiz-quiz straight. You tahu buat circle the guru. Okay? You tahu pedagogical skill ni. And then tambah pula you ada master, you ada PhD. Percayalah cikgu, Malaysia akan transform education. Kita akan melonjak ya. Kita yang boleh mengubah kita. Kita, ya. Bukannya, kalau kita, please ya, kalau tak ada pengetua sekalipun, tak ada sistem pendidik sekalipun, research McKenzie mengatakan, tolak pengetua, tolak sistem, kalau ada seorang guru yang berkualiti dalam bilik darjah, pelajar akan berjaya. Percayalah. Okay, doktor. Kita yang menentukan. Oh, semangat pula ni kan. Ya, semangat, tapi kita nak meraihkan juga beberapa soalan lagi ni, doktor. Silakan. Boleh? Ini dah sudah ni. Apa beza? Apa beza antara objektif umum dengan objektif khusus dalam action research? Boleh jawab, doktor? Dalam action research, cikgu, tak ada pun objektif umum, objektif khusus. Kajian saya dah tunjuk tadi kan? Dr. Syafiq ni peringkat PhD ni, satu soalan saja.
dalam tadi saya dah tunjukkan, saya dah tunjuk dah cara menulis soalan kajian. Soalan kajian ni satu saja. Bagaimana? Bagaimana kita melaksanakan aktiviti co-curriculum semasa pandemik menggunakan project based learning? Satu saja soalannya. Tak ada umum khusus ni, tak ada pun. Kan? Okay, jadi ini yang saya katakan. Sekarang ini you kena, bila you faham betul-betul konsep AR ni, you takkanlah terikut-ikut. You buat. Yang penting kita nak convince diri kita sendiri and kita share amalan terbaik kita tu, dan orang lain dapat, you dapat mempengaruhi orang lain. Kalau you tak yakin, you tak akan dapat mempengaruhi orang lain. Okay, tak ada ya, umum, khusus, tak ada. Satu saja, seperti mana contoh tadilah. Satu soalan, okay. It begins with bagaimana. Baiklah, diharapkan para penonton dapat mengingati tips-tips daripada doktor. Ada soalan lagi doktor ni. Okay, silakan. Cikgu Samri Samtin ya. Doktor, apakah hasil dapatan tidak semata-mata untuk mendapat data kuantitatif seperti ujian atau PBD, tetapi refleksi tentang proses yang terlibat dalam sesuatu intervensi atau teknik untuk mencapai objektif kajian tindakan? Sila doktor. Semula tadi macam apa tadi, ulang semula? Ya, hasil dapatan bukan hanya untuk data kuantitatif, tetapi adalah sebagai refleksi. Okey, okey. Okey, bila kita buat dapatan ya, yang nombor 4 tadi, dapatan, sebelum kita pergi merumus, dalam dapatan itu, we begin with your reflection dulu. Tadi pun bila kita nak pergi fokus, bila kita nak buat soalan kajian, kita bermula dengan refleksi tadi. Bila kita dapatan kajian pun, kita bermula dengan refleksi. That's why lepas refleksi tu, kita kata you rasa gembira, you ceritalah perasaan you kan. You rasa teknik ni berdaya apa semua. Bagaimana you nak convince yourself tu? Mestilah you ada gambar-gambar to show that. Kalau katalah budak aktif, telah melibatkan diri secara aktif, you ambillah gambar masa budak-budak aktif tu. Kan? Masa dia buat aktiviti, contoh saya tunjuk dalam laporan saya tadi. Saya tengok, dia kata budak saya membuat home group. Budak membina nama kumpulan. Dia buat logo. Tengok, dia gunting gambar logo. Dia tampal. Tu ada gambar dekat situ. Tujuannya kenapa kita buat detail? Nanti bila orang kan nak imitate kita, nak replicate kita, dia boleh, oh Dr. Zailah pakai mangkuk plastik tu. Pakai tupperware. Oh, apa dia maksud dalam tu? Ada seletip, ada gunting. Senang untuk aktiviti berkumpulan kan? Jadi, that's why kita kena ada juga, bukan saja hanya markah-markah, tetapi benda yang proses tu. Saat mengajar ni, dia banyak melibatkan proses-proses. In order for you, untuk senang orang nak tiru kita, kita banyakkanlah dalam bentuk benda-benda yang kuali, yang gambar-gambar, kan? You analisis you punya video, you gunalah daripada video tu, you buat checklist, minit ke berapa, minit satu budak buat apa, minit dua budak buat apa, minit tiga, you kena pula, ya? Fikir macam mana you nak analisis video. Kalau tengok di UK, dia tak boleh pakai gambar, you kena lukis balik gambar tu. You tengok analisis macam saya gitu, guna macam saudara semak jugalah. Saya dengar saya punya video audio tape tu, zaman dulu saya guna audio tape. Saya tengok berapa banyak soalan saya bagi. Soalan tahap tinggi berapa saya bagi. Soalan tahap rendah berapa. Teacher talk berapa? Setiap 5 saat tu saya tengok siapa yang bercakap. Cikgu ke, murid ke, bising. 5 saat saya tengok jam, saya tengok. Tiap 5 saat saya tengok, saya gundal. Saya buat gundalan je. Okay? Boleh juga you tengok wait time. Berapa masa menunggu from the last statement to the next teacher's question. You tengok berapa wait time gila. Kadang-kadang kita marah budak tak berfikir. Then you sendiri pun tak guna pun wait time. Agaknya masa praktikum je pakai wait time. Masa mengajar, you dah lupa dah. Sedangkan Nabi kata, dalam buku 40 strategi, Nabi kata lewatkan jawapan. Maknanya masa menunggulah tu. Sebab research mengatakan, if you wait 3 second and above, it will promote critical thinking among your student. Jadi, kalau kita tak apply, betul kita marah student. Student self-esteem rendah. Tapi you tak pernah pun memuji pelajar. You cuba tengok video 1 jam tu. Berapa kali you puji pelajar? Kadang-kadang puji secara umum. Baik, baik, bagus. You tak sebut nama pelajar. Kan? You tak pernah sebut, baguslah. I like Aminah. Macam mana you buat tu? Bagus. You tak sebut pun nama.
So macam mana dengan kualiti pemberi apa tu? Macam mana you pernah guna tak student idea and so on? Doktor, adakah penggunaan produk yang dijual boleh dikategorikan sebagai method peningkatan PDPC dan boleh dijadikan kajian? Okay, sure. Katalah you ada software ni, ABC yang you beli. Kan? Macam saya beli buku banyak, saya ambil teknik-teknik daripada buku. Cuma you beritahulah nanti dalam rujukan, you beritahulah produk apa ni. Tak semestinya you buat sendiri, you boleh beli yang dah siap. Cuma you beritahu model dia, siapa you buat rujukan supaya kalau orang nak tiru, senang orang nak beli. Tak ada masalah. Eh? Banyak orang ingat kena buat sendiri. No, kalau ada dah software, kalau ada dah bahan tu, you boleh beli. And you can use. And then you describe. Yang penting you describe how you use the product. Okay, selamat hari raya to you juga. Itu macam bunyi dah habisnya soalan tu. Dan memberikan semangat. Alhamdulillah. Thank you so much. Sebenarnya ilmu yang kita peroleh sebelum ni, ilmu lama. Sebab tu sebut tak kena. Okay. Modul saya pun dalam pemikiran nanti. Doktor, ada satu dan dua soalan lagi yang saya nak rasakan. Silakan. Daripada Cikgu Fika Nur. Assalamualaikum, Doktor. Bolehkah dan tidakkan pihak lain saya gunakan atau aplikasikan untuk murid-murid saya? Boleh, Doktor? You ambil daripada kajian orang lain tu memang sangat digalakkan. Itulah yang saya kata daripada awal tadi. Please, go read the proceeding. Cari kajian-kajian tindakan cikgu-cikgu cemerlang ni. Tiru. Tiru, cikgu. Buat macam China. Imitate. Tapi dalam bahasa researchnya, kita sebutlah tiru. Itu bahasa kita cakap hari-hari. Dia panggil replicate. Replicate the study. Okay. Make sure bubuh rujukan untuk pengiktirafan dia. Dan juga you modify. Tak ada masalah. Itulah yang kita anjurkan. Tak payah pening-pening fikir. Berapa ramai tu cikgu-cikgu pakar macam mana dia ajar pecahan. Pergi cari cikgu fizik tu macam mana dia ajar keseimbangan daya. Sebab sekarang ni zaman ni kan. Orang-orang ada blog, orang-orang ada YouTube. Berapa ramai tu cikgu Halmi tu banyak YouTube-YouTube dia. Macam mana dia ajar chemistry using apa tu TikTok kan. Cikgu tirulah cikgu Halmi tu. Tapi kita tulislah rujukan tu. Soalan yang terakhir, Doktor, daripada Cikgu Tabil Selvi Aruna Salam. Salam, Doktor, boleh tak saya mengambil isu penglibatan murid dalam subjek pendidikan jasmani dalam pandemik ini? Saya menggunakan digital tool dalam PDP pendidikan jasmani. Boleh tak ini diambil sebagai isu kajian tindakan saya? Terima kasih, boleh. Doktor. Boleh. Boleh, spot, right on. Tanya. Tu dia dah dapat dah isu. Alhamdulillah. Maksudnya murid semua faham hari ni, Doktor, ya. Alhamdulillah. Bulan yang penuh barakah. Syukur, alhamdulillah. Ya. Ada apa-apa lagi yang Doktor ingin sampaikan kepada anak-anak murid di alam maya pada hari ini? Silakan, Doktor, sebelum kita berakhir. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada pengurusi hari ini yang apa tu, dan juga kepada penganjur yang telah menjemput saya dengan asbab program ini. Ramai di luar sana mendapat manfaat. Mudah-mudahan ilmu yang saya kongsikan ini memberi manfaat kepada semua dan bersemangatlah ya untuk menjalankan kajian tindakan. Idea saya rumuskan sekali lagi, idea apa yang saya nak ceritakan adalah cikgu kena start dulu cari satu isu. Nak senang, cikgu tiru satu kajian cikgu lain, bawa masuk ke bilik darjah cikgu, cikgu tulis dan hopefully cikgu bentang, orang lain pula akan dapat manfaat dan idea dia. Kita kena sentiasa mempengaruhi orang sekeliling kita untuk buat benda baik. Kalau kita buat something benda baik, kita perlu mempengaruhi orang lain untuk buat benda baik juga. Okay, jadi saya juga nak ambil kesempatan mengucapkan selamat berpuasa dan selamat hari raya. Sebarang kekilafan di sepanjang perkongsian saya mohon ampun dan maaf. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur, Doktor. Tapi saya ingin memetik kata-kata dari Cikgu Mat Zamri bin Mat Zain, Doktor. Kalau Doktor dah baca, Doktor, saya sokong jadi Menteri Pendidikan. Macam mana?
Amin ya Allah, amin. Doakan ya, doakan. Hai, nak kena ni pula ni, nak kena apa ni? Nak kena masuk bertanding pula ni. Baiklah, kita bacakan sedikit perkongsian daripada yang lain. Alhamdulillah, maklumat yang sangat jelas dari Cikgu Asma Khan Ali dan mendapat motivasi untuk meneruskan action research. Tahniah Pusat Tingkatan 6 SMP Keladi dan juga Pejabat Pendidikan Daerah Kulim Bandar Baru, teruskan usaha yang baik ini insyaAllah. Doktor, saya rasa kan macam kita nak adakan satu sesi lagi tentang travel doktor mengenai perjalanan, cabaran dan dugaan yang doktor hadapi untuk mencapai kecemerlangan sehingga menjadi pensyarah cemerlang Gerik Hasi. Boleh doktor, bila-bila? InsyaAllah boleh, bookinglah. Baik-baik, terima kasih. Baik, nak, saya ada 2 tahun lagi nak retire ni. Kalau boleh nak banyaklah share, bagi ilmu kat orang insyaAllah. Mudah-mudahan doakan saya tak sihat. Anda boleh terus memberi manfaat kepada orang lain lah. Doktor, kalau ada yang inginkan slide doktor tu macam mana ya? Slide saya akan beri dalam bentuk link di page saya. Dia akan nanti ke dalam page dulu dan subscribe saya punya YouTube. Saya akan bagi link insyaAllah. Baik-baik. Jadi diharapkan penonton dapat like dan subscribe Facebook ataupun YouTube doktor ya. Itu sahaja daripada pihak kami. Guru-guru sekalian, kita telah sampai ke penghujung program Bicara Ilmu Asas Kajian Tindakan bersama Dr. Zailah Zainuddin. Mohon hadirin mengisi borang Google untuk mendapatkan sijil SPL KPM di pautan yang disediakan oleh kami dan juga teacher voice ataupun borang soal sidik. Kerjasama semua guru didahulukan dengan ucapan terima kasih. Tidak dilupakan kepada tetamu istimewa yang ditempah khas secara maya dari Negeri Sembilan, Dr. Zailah Zainuddin yang merupakan sumber inspirasi dan mentor kepada ramai guru di luar sana. Semoga Dr. Zailah sekeluarga sentiasa dirahmati Allah dan dalam keadaan sihat sejahtera hendaknya. Terima kasih Daun Keladi. Kalau ada rezeki kita berjumpa lagi ya Doktor. Dan juga ditujukan kepada guru-guru Malaysia yang tabah dan berdedikasi semasa menjalankan tanggungjawab mendidik anak-anak pewaris negara. Diucapkan terima kasih kepada semua ahli jawatan kuasa program Bicara Ilmu bersama Dr. Zailah. Kita doakan negara Malaysia akan terus gemilang di persada dunia. Terima kasih Cikgu. Selamat Hari Guru. Berguru demi ilmu, bina generasi baru. Saya selaku wakil kepada AJK program pada hari ini memohon maaf jika ada terkasar bahasa atau tersilap bicara. Jadi dengan itu saya Cikgu Aisyah Othman dengan resminya menutup pentas Bicara Ilmu pada hari ini dan sesungguhnya keikhlasan kita dalam mengajar anak didik akan dirasai oleh mereka dan mereka akan menyayangi serta mengingati kita, guru mereka dalam doa mereka. Sekian, terima kasih. Saya sign off. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Doktor. Okay, bye-bye. Thank you. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.